Untuk siri yang pertama pada tahun ini, saya Hazrina binti Barum. Insyaallah saya akan menjadi moderator untuk bengkel ini bersama-sama dengan pensyarah kita Profesor Madya Dr. Rihwan untuk selama lebih kurang dalam 2 jam ya. Dari sekaranglah 2.5 hingga 4.5 nanti. Terlebih dahulu saya ingin bagi pihak RMIC ya, unit pengurusan pendidikan mengalu-alukan kedatangan semualah ya, para pensyarah dan juga pelajar kesemualah penyelidik di bengkel ini. Baik, terlebih dahulu sebelum kita meneruskan agenda kita iaitu bengkel etika penyelidikan manusia, saya perkenalkan sedikitlah serba ringkas penceramah ataupun speaker kita pada pagi pada petang ini. So yang tak asing lagi, beliau juga ialah salah seorang daripada panel etika ya, yang selalu menyimak permohonan dari pelajar dan juga pensyarah ya. Saya perkenalkan Profesor Madya Dr. Rihwan Muhammad, boleh buka kamera? Tadi dia dah buka kamera kan? Kita persilakan dia. Beliau sebenarnya seorang pensyarah kanan yang sangat berpengalaman lah, sama ada dalam bidang pentadbiran, bidang etika ya. Kalau saya nak baca dia punya banyak data dia tu memang banyaklah ya, kita boleh scoding-scoding dekat Rihwan yang dekat apa dia punya apa ni sign conditioning dekat website ni ada ya, boleh tengok. Tapi secara ringkas beliau adalah pensyarah di Fakulti Sains Sukan dan Kejurulatihan. Beliau memperoleh ijazah PhD beliau daripada Edith Cowan University Australia dan orang kata sebelum ni di UiTM ya. Memfokuskan kepada ya, kalau saya boleh baca sikit-sikit dan dari segi pengalaman kerja memang banyaklah ya, 8 tahun pernah jadi Head of Department, Timbalan Dekan dan juga Dekan Fakulti, dan beliau juga editor, Chief Editor untuk Journal Sports and Science and Coaching. Dan satu lagi yang saya nak sharing dengan peserta, beliau juga adalah seorang consultant ya, yang aktif ya dalam bidang sains sukan dan kejurulatihan ni dengan tagline fitness, performance and health. Jadi tanpa membuang masa, saya persilakan Profesor Madya Dr. Rihwan untuk slot yang seterusnya. Persilakan. Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. So terima kasih kepada Guru Setia. Jadi saya tak rasa kita akan habiskan sampai pukul 4.30 seboleh-bolehnya, sebabnya rasanya agak meletih orang kata internet selama tu untuk satu bengkel. Terutama kita juga terlibat dengan kelas-kelas dan sebagainya lah, bagi pensyarah lah. Okay. Bagi para pelajar pun ada ramai yang terpaksa mengikuti pelbagai kelas yang berlangsung orang kata setiap satu bengkel sejam, campur 3-4 bengkel dan 4 jam kan. Jadi kita tak lama lah. Cuma yang penting kita tamatkan apa proses yang kita perlu lalui itu, iaitu maklumat-maklumat yang berkaitan dengan etika, konsep etika dan juga proses bagaimana untuk mendapatkan kelulusan etika. Salah satu matlamat utama kita ini adalah kerana suatu permulaan bila kita wujudkan jatuh konsep etika yang mana selepas urusan pihak RMIC wujudkan laman sesawang itu website dan kemudiannya diletakkan apa semua bahan yang diperlukan termasuklah peraturan dan sebagainya di website tersebut. Tapi bila kita buat terima permohonan, kita dapati banyak sangat kesilapan yang berlaku dan kita kalau boleh tak naklah orang kata apa tolak banyak kali. So menyukarkan apa pelajar dan juga pensyarah. Kita nak kalau boleh sekali jawab hantar penyelidikan boleh berjalan. Sebab kita nak elakkan jawatankuasa etika tu ataupun permohonan etika menjadi kita kata salah satu orang kata penghalang untuk menjalankan apa untuk ke atas kelancaran penyelidikan. Jadi kita nak jawatankuasa etika ni memantau etika, memastikan universiti boleh menjalankan penyelidikan-penyelidikan di apa sahaja peringkat dengan penuh orang kata moral yang sepatutnya lah. Tetapi pada masa sama tidak menghalang untuk kelancaran orang kata menjalankan penyelidikan. Okey, jadi saya sepanjang cuma sebagai makluman, saya akan tutup apabila perlu saya punya video
sepanjang kita punya proses, terutama bila saya pergi kepada PowerPoint dan juga laman web RMIC. Sebabnya saya dapati WebEx ni dia agak berat sikit. Jadi ada yang berada pada talian internet yang kurang elok tu, dia akan tersekat-tersekat. Jadi lebih elok saya tutup saya punya kamera sepanjang bengkel lah. Lebih memudahkan. Dan saya pun terpaksa pakai direct daripada handphone, lagi senang lain. Ingat nak pergi ke universiti, tapi hari ni nampaknya universiti kita ditutup dan mungkin ada apa situasi nak mengelakkan dan COVID ni, kita pun tak nak lah. Alright, jadi penyebab dan sebagainya, so duduk di rumah dan buat kerja dari rumah. Okay, so saya rasa kita akan tengok, pertama sekali kita tengok dulu terus ke laman web. Saya share dulu konten. Kalau, sekejap ya, saya share. Okay, pergi ke laman web. Alright. Kiranya anda buka di apa ni, Google, anda type UPSI, maka anda akan temui apa, tuan-tuan semua akan temui RMIC UPSI. Klik RMIC UPSI, kalau tidak pun dah nampak tu research ethics dekat atas sekali tu. Tapi anda buka ke UPSI dan di sini akan ada dekat home ni. Ini saya gunakan handphone, jadi dia keluar mobile view lah. So dekat bawah dia punya ni, bila pergi dapatkan terus ke bahagian yang kita panggil research ethic. Jadi semua maklumat yang berkaitan dengan jawatan proses etika dan permohonan dan juga borang-borang dan sebagainya, termasuk contoh-contoh borang berada di sini. Jadi buka dekat laman web research ethics management ni di website RMIC, boleh Google saja. Dapat dan terus dihalakan ke page muka depan ni. Jadi sekiranya anda ingin tahu apa-apa berkaitan dengan jawatan seketika, anda boleh terus ke sini lah. Saya tak akan baca benda-benda yang anda boleh browse dan baca sendiri. Cuma saya just nak halakan ke tempat yang sepatutnya supaya memudahkan. Dan kita akan terus ke bengkel bagaimana nak mengisi pengisian borang tersebut dengan betul. Okay. Jadi ini akan jawatan seketika bila ditubuhkan dan sebagainya. So ada dinyatakan di dalam ni. Dan dari segi pematuhan, semua penyelidikan yang melibatkan penggunaan manusia sebagai subjek, penggunaan data, rekod dan berkaitan manusia ataupun penggunaan haiwan sebagai sampel kajian dan ataupun penggunaan organisma diubah suai, genetik GMO dan organisma diubah suai hidup, LMO. So ini semua akan anda untuk mengisi jawatan kuasa kelulusan, jawatan kuasa etika. Ada yang pernah saya dapat soalan juga, dia kata saya buat questionnaire saja, saya tak sentuh-sentuh pun manusia ni. Jadi saya tanya dia balik, kita di pihak etika lah bertanya balik, adakah questionnaire tersebut didistributkan kepada manusia? So, dia kata ya, kepada manusia. Jadi kalau kepada manusia itu, maka memang kena dapat kelulusan, sebabnya kadang-kadang kita tak pasti bagaimana questionnaire kita tu, soal apa, soal selidik kita tu mungkin mempengaruhi pihak mereka yang serta atau responden ataupun termasuk juga kesan-kesan dari segi undang-undang kepada universiti dan sebagainya. Orang kata kalau orang tanya apa itu etika, etika ni lebih kurang soalan macam soft law lah. Soft law ataupun moral, okay. Tapi pada masa sama bila kita dah buat peraturan dan sebagainya, dia pun dah jadi ala-ala hard law. Cuma hard law tu masih lagi tidak salah. Orang kata di sudut setengah bahagian sudut perundingan tak salah. Tapi kalau kita tersilap yang tu, mungkin dia menghalakan kita ke arah benda yang salah lah, okay. So, Doktor, ada permintaan dari Dr. Fariba, kalau tak silap saya, untuk kita selang-selikan dengan bilingual lah, sebab mungkin dia tak faham dalam bahasa Melayu. Alright. So, quite so sorry to those understand Malay language. I thought all of the participant is actually Malaysian with ability to only speak and not able to speak Malay and English. So, because some of us are unable to understood the process in Malay alone, so I will just use dual language. So in certain stage, I'll just skip to Malay and certain stage, I'll skip to English. Jadi saya akan jalan ke kedua-duanya. Sebabnya because at certain stage, if I do not speak in Malay, then it might affect majority of us, especially some of the students that might not have a proper what we call understanding if it is conducted 100% in English. So basically, if you are using, I'm not sure whether the website is provided in English or not, but in any function by Google, you can just click translate and all of this can be translated. The website will be translated by Google into English. So not quite hard to understand all of this. Alright, but basically
as I said before, in Malay, the ethical, what we call, the ethical approval is needed for any research that involve a human subject, animals, what we call a genetically modified organism. Okay, so this is the three criteria whether you need or not ethical approval. Easily said, easily state, everybody will need ethical approval. When we start to introduce ethical, not just introduce, when we start to try to propose to have ethical committee in university, UPSI, so some people ask, why do we need ethical approval? At that time, so pada waktu tersebut, kita tidak mewajibkan menerbitkan jurnal-jurnal berimpak tinggi dan sebagainya. At that time, we are not required to publish purpose journal whatsoever. As long as you are published in anything, even a book whatsoever, even a normal peer journals, then it is accepted. And that's why some people say, do you want to introduce ethical committee because so that we can publish in high impact journals, which is it is part of their requirement to have what we call ethical approval before that journal article can be accepted or that manuscript for review. Okay, basically it's not that that's not the main purpose. So pada dasarnya itu bukan matlamat utama kita. Matlamat utama kita adalah untuk memastikan semua penyelidikan di Malaysia yang kita jalankan atau di luar negara ke mana kita jalankan yang mana bersumberkan UPSI, penyelidikan tersebut mestilah beretika. Contoh paling simple adalah orang kata situasi di mana demi nak dapatkan data, kita paksa rela orang jadi subjek ke dan sebagainya kalau yang melibatkan manusia lah. Kita nak elakkan benda-benda macam tu. Okay, so the main reason is not for us to able to publish in high impact whatsoever. That might be a simple minor reason why we have the ethical approval. But most important is actually for us to monitor ethical aspect of all research related project in UPSI so that our research is actually in accordance with the accepted ethical what we call conduct. Okay, so that reason. So we want our data is properly collected. We want our subject or human participant is properly protected and taken care of. And in fact, in the future, it might help us avoid any legal consequences whatsoever if we are not following the proper conduct of doing research, which is accepted worldwide. Alright. Jadi, that's the first. So who is should be applying for ethic approval research? Basically all the staff which is doing their research, and also the graduate student is at the moment they say encouraged to apply for the ethical approval. But in my opinion, it should be compulsory at the moment in by our rules and regulation. It's just encouraged. Cuma bagi saya kepada saudara-saudara pelajar yang berada di dalam ni, lebih baik anda apply sebabnya ia memastikan jika anda ni betul-betul mematuhi tata susila etika yang sebenarnya. Dan pada masa sama dari anda menerbitkan pun, sekiranya anda menjalankan penyelidikan melibatkan manusia, haiwan dan sebagainya ni, anda lebih kata jurnal-jurnal yang lebih berimpak. Terutama bagi pelajar PhD yang memerlukan minima 2 publication untuk bergraduan. So, although it's just encouraged for the student, but we hope that we hope all of the student try to apply for the ethical approval so that your research is properly conducted in accordance with the accepted ethical conduct worldwide. So, be easily for you to publish in the impact journals. Okay, so that is most important. One ethical lah. So who should be applying for the ethical? So this is the link to the previous workshop. So we have several workshops already conducted last year. Ada tiga. Okay, sudah tahun lepas, but that's a link, so you can go there. And over here, we have the calendar of, for the ethical meetings. Okay, so ethical committee meetings. This is highly important because it is related to your application. Jadi dalam syarat nanti, sekiranya anda baca, within the rules and regulation, it is stated that you should be applying 21 days before the date of the next meeting. Jadi kalau anda nak mohon jatuh ke sertifika, dalam tu anda kena tulis bila anda patut memulakan penyelidikan. Jadi ada orang di 2 February katakan.
Ditulis 1 Februari, dia pun hantar 29 Januari. If for example you need to do research, you stated there date of the start as you stated in the ethical form. You stated there you will be starting on 1st of February. Actually, but you submitting the form on 29th January, so that will not be enough time for the secretariat to process the form and later on bring in into the meetings. So the advice is that you always look into the calendar, when will be the meeting for the ethical committee, and put your starting date might be after that. Sebabnya, because one of the reasons that there's a lot of research ethical application need to be rejected, mainly one of the thing is that minor mistake, they put the date for starting of the research is before the approval. So we cannot approve, the university can approve any application which is before the start the application being made. Kita tak boleh luluskan penyelidikan yang mana dihantar, ditulis itu tarikh mula dia 21 Februari, tapi mesyuarat hanya akan berlangsung 26 Februari. Contohnya, jadi tak mungkin dia backdated, kita tak backdated apa-apa orang. Okay, jadi that's take care of this. Yang pentingnya, you put inside your plan. Okay, masukkan dalam plan perancangan penyelidikan anda bila nak mohon permohonan jawatan kuasa etika. Okay. Doktor, mungkin saya boleh celah sikit. Tarikh tadi tu kita belum update lagi ya, Doktor. Nanti sebenarnya tarikh dah ada. Cuma RMIC belum sempat lagi untuk update sebab dia COVID ni kan. Macam masalah. Ha, itu kena maklum lah. Okay. So yang seperti mana kata Rustia, just like dated date. That is 2020. For 2021, we will okay. So kita akan update yang ni. Jadi boleh tengok tarikh kat sini lah. Sebab tu bila nak isi borang tu, bila tarikh mula, tengok dekat sini. Okay, garis panduan etika penyelidikan ni semua yang kat atas lah. Di dalam ni anda boleh dapatkan termasuk slide pengurusan permohonan etika, dekat mana pergi apa semua kan. Bila bermula. So cuma bila anda tengok saya ni, when you use the handphone just like me, the mobile view, it's the button on that. So if you wondering what is this, the click here, number 2, number 3, number 4, which one is the topic? So basically, topic number 1, garis panduan etika, then that is the guideline is here. Click here, okay? So that's a thing. So I'm using my phone for this presentation, so it come like that. Dia jadi macam tu lah. Okay. Pula ni. Saya dah benarkan apa ni? Sekejap ya. Saya punya ni. Oops, sorry. Yes. Okay. Alright. Okay. So, jadi itu adalah dia. Dan tak nak panjang-panjang dekat carta ahli dan sebagainya. Anda boleh tengok carta ahli ni mengikut you can look at the chart of each of the application, how it will be happening. So just click here there. So this is sample yang kat sini. There is a lot of sample of ethics form, tapi kita nak tengok banyak tu. Cuma yang penting bagi kita adalah orang yang sebenar sekarang, dan kita cuba isi. Okay, carta ahli pengurusan, slide pengurusan sekejap. Download. Saya pun tak akan pergi panjang lah. Sebab-sebab dia. And then this is the introduction to the research ethics. This is the what we call previous history, how it being approved and everything. Structural organization of the ethical committee. Alright, so there is RMIC is the secretariat, and then there is the what we call committee, which is currently being chaired by Prof. Rahmatullah. Okay, and then appointed. And then so this is Jawatan Kuasa Etika Manusia, Haiwan. This is a human for the animal and also for the biosafety. So this involved. Alright, so you can know that. I think the secretary is not Dr. Nur Hidayah anymore. I think some changes here. This is the previous. Alright. Doktor, maaf mencelah doktor, ada yang maklumat yang kita dapat daripada chatting, dia kata suara doktor tak jelas, tapi dari tempat saya jelas je. Mungkin internet lah. Ya.
Okey, kita kita cuba tengok eh, sebab dari tempat saya jelasnya saya rasa. Tapi ramai yang cakap tak jelas ni. Kata mungkin boleh pakai mic kot. Pakai-pakai apa tu? Earphone ke? Saya memang dah pakai apa ni, sound system yang ini. Ini okay. Adalah masa mendengar lah. Masalah talian ini. Lah kita sama, sebab tu saya biasanya saya sebenarnya this is the first time I'm using what we call WebEx because the line is always disturb dia punya data. Alright, that's why most of the time almost all of the time I use Google Meet because it's never being orang kata apa disturbed, tak ada berat dan sebagainya. Jadi kalau siapa yang tak berapa tu minta maaf, saya pun tak boleh nak improve apa-apa dah. This is the best. I've been conducting classes for the things, nothing much I can do. Kecuali kalau saya pergi ke universiti lah. Tapi waktu pun kalau pakai webback pun sama juga. Saya dimaklumkan sama je kan rakan-rakan lain. Pada tak dapat dengar tu lah. Okay, tapi kalau pihak urus dapat dengar patut boleh rakam. Ada rakaman kan? Rakaman ada rakaman. Ada rakaman doktor. Ada rakaman. So ada rakaman. Rakaman. Kita, sebabnya kalau daripada UPSS sekarang ni clear, maksudnya clear lah kita. Ya, yeah, so jenis prosedur permohonan, this is the procedure that we need to focus on for any all applicant to be submitted 21 days before the date of the JKEPU. And then semua permohonan perlu disemak peringkat jabatan dahulu, maksudnya hantar kat Timbalan Dekan Penyelidikan, barulah Timbalan Dekan Penyelidikan pejabat fakulti lah akan hantar kepada jawatan kuasa etika. Mohon kepada para pelajar, kepada pensyarah, tolong jangan hantar direct kepada kita hantar ke fakulti dulu. Okay, so if you need that to be fast, then you need to what we call let your faculty know lah. You need this to be submitted. Jadi sebab proses tu perlu, kena ada tanda tangan Timbalan Dekan Penyelidikan tu ataupun. Alright. Permohonan ni kan, dan kalau perlu sampai pemetangan kita akan maklumkan. Most of the time sekarang ni dengan Google Meet dah tak susah lah online. Okay, jadi kita akan maklumkan sekiranya perlu. Tapi dah tak ada. Dan keputusan tu dah apa dalam tempoh 14 hari daripada tarikh mesyuarat JKEPU Jawatan Kuasa Etika. Kalau tarikh tu 26 Februari, maksudnya 14 hari daripada tarikh 26 Februari. If the date of the meeting of the Ethical Committee of University 26 free, then it will be 14 days after that. The result will be for the lecturer. So that's why you need to make sure that the date of your starting of your research around that time. Okay, tak boleh cannot be before that. Alright. Kita hantar pindaan diterima apa dengan perlu pindaan semua itu semua. Sometimes we need some modification. We will let you know. So this is a normal. We say we ask request people to join this workshop so that it can minimize the what we call the potential of or being modified too much. Alright. So ini proses, tapi ini tak panjang sangat pun, nampak macam panjang, sebenarnya tak susah. Setakat ni RMIC berjaya melaksanakan, sekretariat berjaya melaksanakan apa proses etika dengan orang kata cemerlang lah. Akan dan ini saya rasa laju lah dengan setengah-setengah tempat lain. Okay. Ini saja. If you have certain modification need to be done, certain correction need to be done, then researcher will be given about 60 days from the meeting to submit again that application. Okay. Dan biasanya kalau tak ada apa, dia akan luluskan je. Hanya semak di peringkat sekretariat. Lagi, no need to go for another meeting. It is just minor correction which can be verified by. So that's why cepat. Okay, peristiwa luar jangka, adverse event. So this is related to especially kan macam apa ni, benda-benda yang living modified organism. So if you have this kind of event where the subject is died or whatever, then report it. Okay, or anything else which is unexpected, okay, happening. For example, during the COVID-19, when we have the COVID-19 last year, out of approval being given out on the February and March 2020. Banyak permohonan diluluskan pada February dan March 2020. Tapi waktu itu
waktu itu katakan apa kelulusan tersebut tanpa syarat kena ikut SOP COVID. Jadi sekarang ni sebenarnya kelulusan tersebut tak valid COVID, sebabnya dalam permohonan asal tidak ada dinyatakan kalau data collection dia itu dilakukan dalam situasi COVID, contohnya experimental on human subject. When we approve February and March, there is no indication of the need of to have a P for COVID-19 when you are doing the data collection. Thus, that application need to let the JKAP know that you are still collecting data during the COVID-19. But some modification will be done, which is in accordance with the law. Sebab ni dah bukan undang-undang universiti dah undang-undang negara sebenarnya. Jadi kalau dalam situasi darurat, dalam situasi jalankan juga penyelidikan, anda kena maklumkan. Dan JKP akan tengoklah macam alright. Jadi sila maklumkan. Jangan pula kata nanti dah pendata kat mana-mana, tiba-tiba maklumkan, oh kat saya dah ada kelulusan etika universiti UPSI sebenarnya. Tetapi sebut tidak takluk kepada situasi COVID ni lah. Itu dia. Okay. Okay, wajib kepada semua yang ni. Dan sekiranya there is some application especially they are teaming up with the other researcher from other universities. So when you are meet up with other researchers from universities, sometimes the main researcher is actually not you, not from UPSI, which is they are the main researcher. You and then we will consider that as might be penyelidikan luar lah. Kalau dia meet, jadi institusi luar RM1,000 bagi kenakan. Kalau institusi luar melalui penyelidik bersama di UPSI RM5. If they have one of us UPSI lecturers as a researcher, the fees is RM500 for per application. Lecturers, current student, postgraduate and undergraduate, we have no charge. Alright. Dan sekarang ini pun ramai, there is a lot of lecturers now asking their undergraduate students to also submit ethical application, which is the moment last time we do not mind much, but then now after quite a lot of being saya tak ingat dah, saya rasanya kita pun tak menggalakkan sangat pasal dah terlalu banyak, kita tak sempat nak dengan tenaga kerja yang ada lah, tapi kita setakat ni okey lah, kita proses semuanya. Okay, alright. Dari segi asas-asas. So sekarang pasal seterusnya kita pergi kepada etika penyelidikan manusia, pengisian borang. Okey, habis isi borang ni tak ada apalah. Dan kita boleh habis awal, kita habis awal lah. Ini darah ni sudah disediakan. We already have here a slide for Human Research Ethics Committee, guideline for application. So you can have a look on this. Tapi saya nak pergi terus kepada kita katakan borang. Senang guideline daripada borang tu. Alright, so orang kata workshop style lah, senang. Permohonan, etika. Kalau saya, borang ni saya akan pergi ke PowerPoint selepas ni sebab dia lebih jelas dekat setiap satu section. Tapi borang ini mempunyai section 1, applicant detail, section 2 dan seterusnya lah. Borang ini anda boleh type. Ada yang juga yang tulis dengan tangan, kita terima. There are some researcher that submitted the form with a handwritten. We accepted that, but then hopefully the best way is actually for you to type the form so that we can application much more better, you know, because of kadang-kadang sometimes the handwritten is unreadable or something like that. Okay. So kita akan pergi satu-satu. Yang ni saya akan gunakan PowerPoint yang disediakan. PowerPoint sebenarnya dah tunjukkan juga what we call click here. So the button is down there. If you use like me. Okay. So ini so kita ada daripada Institute of Medical Research juga. Kita ada gabungan sebagai bidang lah. Ni wakil dari tiap-tiap fakulti pun ada. Okay. Dr. Pauki, Prof. Emeritus Dato' Dr. Aminah, Prof. Madia Dr. Jazmi, Aini,
pertama Mazlina, Prof. Dr. Goh, dan I think most of the time ramai sekarang ni lebih telah pun dilantik. We have more than that actually at the moment. So that sebab ramai kadang tak boleh hadir. Okay, so section 1, this is the form. So the section 1 title of the summit is actually any title that has already been approved by any grant or any research committee. Research committee meaning to say, for example, you have for the student, kepada pelajar, if you have this proposal defend, it is being approved, then that's the title, then this is a title that you need to submit here. Okay, so jadi itu title research lah. So research code, if any. If the research code is a research grant, we need that especially for the RMIC to proceeding related later on. Dan funding institution ni, kalau grant-grant dalam, maka funding institution kalau ada lah, maksudnya tulis dia tu UPSI lah. Kalau grant luar, tulis lah grant luar kena sebagainya. Okay, dan research design, this is something which is not straightforward. Ini yang kadang-kadang tak straightforward. So, my pelajar atau pensyarah yang buat penyelidikan yang dalam konteksnya, orang kata melibatkan 2-3 method lah. Terutamanya kadang-kadang dia dapat satu grant, dan dalam grant tu juga ada pelajar dia buat sebahagian daripada research tersebut sebagai research mereka, maka dia ada 2-3 method. Dia ada quantitative, dia ada qualitative, maksud dia ada survey, dia ada experimental. So kalau macam tu, you just tulis mix, atau kalau setakat 1-2 je, survey ada, experimental ada, tulis 2-2. Survey experimental. The reason why we have this actually make it easier for the panel or for the secretariat to choose examiner for your application, okay, the reviewer. So kadang-kadang kalau reviewer tapi hantar kepada reviewer yang tak berapa cakap survey, jadi kesianlah kan. So itu yang kita nak pastikan tu. Okay, section 2. Penilai dia akan check by section by section, jadi itu yang penting. Section 1 lengkap, section 2 lengkap. So the reviewer will check all of this based on a section. So if they go for the section 1, all completed, for example this one you have name and everything, then completed. So we will indicated completed. Section 2 completed, okay. So section 2, responsible research principle in the investigation. You need the name, the phone number, especially the phone that can be contacted. This is very important, especially if you have a WhatsApp server, give that number so that what we call our secretariat can contact if anything. Make it, you know, make it the process will be much more smoother. Okay, lebih cepat dan senang kalau anda bagi nombor telefon yang mudah dihubungi. Jangan bagi nombor telefon pejabat tapi anda tak pernah duduk pejabat. Ataupun MCO, memang duduk kat rumah. Lepas tu bagi nombor telefon. Jadi bila kita nak tanya sesuatu, puas kontak pejabat. Memang tak ada manusia lah. Okay, jadi email yang paling mudah, kalau nak bagi dua pun tak apa. Email rasmi dan juga email apa yang memang naik dia punya ni dekat message handphone anda ke. Alamat office address for the student. For the student, I think it'll be the best to give the faculty office ataupun kita kadang-kadang kita jarang minta alamat. So pejabat fakulti lah. Okay, kalau boleh. Then department yang anda terlibat. Alright. Responsif sebabnya fakulti dah pun memiliki data anda. If you're the student, then preferable to just put the faculty or office or your supervisor office address, something like that. Because it'll be easier as the faculty already have details of each of the student. Okay, so responsible researcher. So this is the full name and telephone number. And section 3, investigator. Okay, investigator, rakan-rakan penyelidik yang lain. Kadang-kadang anda mempunyai rakan penyelidik. Katakan penyelidikan ini adalah penyelidikan of PhD student application, then the main investigator should the student. Sekiranya ini permohonan daripada pelajar master atau PhD, maka pelajar itulah penyelidik utama dan penyelia dia akan jadi penyelidik bersama. So jangan kalau boleh elakkan, bukankah boleh, memang kena elakkan research tu research pelajar. Jadi jangan pula letak pensyarah mohon. Biarkan pelajar mohon. So anda pelajar, anda memohon, pensyarah anda, your lecturers will be coming the part of the investigation. And then tak ada limit, there is no limit actually. You can have other investigator from other organisation or whatsoever. Okay, so itu je, cuma kita nak tahu siapa dia dan apa peranan dia, what's their role. Alright, okay. And research, okay. Type of research, so which one? University research, external research, doctoral research, master's research, bachelor of research, maksudnya ada final year project ataupun lain-lain. Dia nak buat research. Some of us might be, they just want suddenly to do research. Not just suddenly, just that you don't need any budget, you do not need to apply any grant, but then you know this one is interesting, you want to have the
you want to conduct those research, so advisable for you to apply. That is what we consider as another other research. All right. So research which is not part of the master's, not part of the doctoral, not part of the external grant or university grant, but then you want to conduct. So still apply for ethical approval. Okay, sebab kita tak nak, we do not want any research being conducted but nobody knowing. So that's a what we call recipe for the disaster later on. So ini dia, jadi tandakan. Kalau ada, so specify lah. Sebahagian daripada tugas hakiki. Kena memang kena jalan research. Cuma anda dah ada grant. Cuma ada kadang-kadang beberapa penyelidikan kecil-kecil yang boleh dilakukan. Case tadi yang memang boleh dilakukan dalam kelas. Jadinya. So research period, this is the one that. Ada soalan, Doktor. Doktor ada soalan daripada Jason Wong. Dia kata FRGS consider external research. There are two type of FRGS. So ada satu FRGS dalaman, kan? Jadi sila, kalau dulu kita ada satu FRGS, ya, Fundamental Research Grant. So FRGS now dalam sistem tu kita ada dua. Satu FRGS University, satu lagi FRGS KPT. Yang FRGS KPT adalah grant luar, FRGS UPSI tu grant dalam lah. Okay, sebab bajet kita. Itu je. Alright. So rasanya menjawab soalan lah yang tu. So kalau ada soalan sila mencelah, ya. Kalau sila teruskan bercakap sebab saya tak nampak ada message ke tak, sebabnya saya 100% nampak PowerPoint saja. Okay. And then section 5 research period. So tandakan kalau boleh macam tadi lah. If you want to put this, put the date after the considering all the dates involved in the process of approval. So please do not put you apply for you stated that the started of date is 20 on the February 1st. But then you just submitted the application on February also. So tak mungkin lah. Jadi biasanya ni pun salah satu sebab kenapa lambat pula diluluskan. Sebabnya nak tunggu anda di reject balik. Tarikh dah tak kena. Okay. And then another thing related to research period. Satu lagi perkara adalah penyelidikan yang lepas tidak RMIC UPSI sudah pun memutuskan untuk tidak menerima permohonan bagi penyelidikan yang telah tamat. Bukan telah tamat. Yang telah pun berjalan. Okay. So it's decided that all of the research which is already being conducted, you cannot apply for the ethical approval. Meaning to say the research already ongoing or completed. So suddenly you want to have a ethical approval. So tak dibenarkan lah. Cuma ini kerana banyak perkara terlibat lah. Cuma untuk makluman, for your acknowledgement, there is a certain universities and certain ethical committee outside there, might be in Malaysia and outside Malaysia. Sometimes they approve the any ethical application which is the research which is already ongoing or completed, as long as when they apply for that kind of thing, they just review your process already taken into consideration all of the ethical issues. If it is that the case, normally they approve. So if you cannot get approval from here for that one, if you really need that ethical approval, then you can go for outside ethical committee. Itu just maklumlah. Kalau kadang-kadang ada juga jatuh ke seetika yang luar dari UPSI, termasuk yang luar negara ke, yang meluluskan penyelidikan yang sudah berlangsung. Sebabnya diluluskan dengan cara dia tengok apa semua, adakah mematuhi kata Geneva Convention semua yang memulakan punya isu ni. Jadi kalau mematuhi semua, dia akan luluskan lah. Tapi UPSI tidak luluskan. Jadi kalau dah berjalan, tahun lepas buat research, tahun ini nak apply ethical, minta maaf, memang RMIC buat masa ni tidak meluluskan lah. Okay. Jadi duration tulihkan lah. Kalau start date and date tu 12 bulan, tulihlah 12 bulan. Okay. Simple je. Satu bahagian aja boleh menyebabkan orang anda terlekat lama. So this is a simple part, but sometimes it makes your research stuck for another few weeks before being approved because you put the wrong date. So please make sure this. Okay. And then section 6, location of the research, lokasi. So either UPSI campus or countries or government organization or school, you need please indicate here. Okay, UPSI campus dekat mana? Makmal Biomekanik, Fakulti Sains Sukan. For example, you are conducting in the Faculty of Sports Science, then UPSI campus, tick over there. UPSI campus, Faculty of Sports Science, Biomekanik Lab. If several labs, then be indicated kat situ. Kalau banyak sangat lab, letak lampiran as indicated in the attachment. Okay, so you senaraikan. You can list down all of those location involved if it is a lot. Put it in appendix if the form is insufficient. School academic institution, nyatakan sekolah apa,
ada kadang-kadang ditulis sekolah di Malaysia. So if you put school in Malaysia, 10,000. So 10,000 schools. So impossible for you to go everything. So please indicate as close as possible or directly to the name of the, if possible. Okay. Government, not a government organization. We need to know this, all of this, because rules, other rules and regulation that we need to consider. Okay. Human review has been reviewed by any other committee, university, government, apa ke. Kadang-kadang, sometimes we already submitted this research for approval of ethic committee somewhere else. So please let us know. If yes, please attach the relevant document. Dia nyata, hantar bersama dokumen yang sama yang anda ada hantar kat sana. Lulus tak lulus tu, itu nanti ada masih kita perlu. Jadi ini memudahkan kita. Okay, and then itu kita perlu tahu. So sila nyatakan if you already apply this for another place. As you or any the co-researcher completed any email, ya, yang ni nyatakan. Kalau dah hadir hari ni, tak dapat CJ lagi pun maklumkan, nyatakan dan letaklah sebarang bukti tu termasuk CJ kan. Okay, so ini dia, dia punya ni. So yes atau tidak, kalau dah apply. Biasa berlaku adalah most common to happen is that actually you apply for other committee because that time you thought you want to get approval from there, especially if the research is be conducted with other several other organisation. But suddenly after 6 months you didn't get any approval from that committee. So now suddenly you want to get here, right? Because you people told you that approval at UPSI got is much more quicker than the other places. Mohon kat sini lebih cepat daripada tempat lain. Jadi you pun nak minta kat sini. Tak apalah. Cuma nyatakanlah kat mana yang dah minta tu. Jadi kadang-kadang RMIC pun boleh telefon dia tanya. Dah jalan kalau ni dia kata dia pun tak sempat nak proses lagi, RMIC pun akan cakap, okey kita akan jalankan sana. Sebab kita nak melakkanlah menyusahkan banyak tempat. Nanti you akan dapat 2-3 approval committee ataupun satu lulus, satu tak lulus ke, so menyukarkan. Okay? And then bagi dokumen tu lah. Okay, kalau tak ada dokumen tu, sila minta lah dengan RMIC yang dah lepas bengkel ni. Okay. So, this is another efficient thing for certain people. Indicated the anticipated maximum number subject berapa. So, ni orang dia. Okay. So, indicated dan yang dianggarkan lah. Kadang-kadang anda tak tahu lagi. Ada orang be confused. They say, we have not yet decided. Because you are still doing the power calculation lah, sampling size, we are still determining that lah. It depends. Most important, we just want to know the what we call estimation. Tangga apa anggaran anda buat masa ni. Katakan anda anggarkan okay, experimental 30 orang atau questionnaire 250 orang. So letak situ 250. Okay. Vulnerable subject ni is after indicated the numbers that you intend to have as a subject, then please indicate if you have any vulnerable subject as your from the as vulnerable population as your subject. Sila nyatakan kalau ada mereka yang berisiko ni, contoh children under age of 18, kanak-kanak di bawah umur 18 tahun. Nah, ini terdedah kepada sila risiko lain lah. Jadi kita nak tahu. So pregnant woman ke, contoh kalau fakulti sarukan buat kajian senaman di kalangan apa wanita mengandung kan. So benda tu berisiko. So kita perlu tahu. Sebabnya lepas tu kita nak check anda ni layak ke tidak. Anda nak buat research di kalangan katakan mereka yang mempunyai masalah mental. Contohnya patient with mental health. For example, you want to do research related to a patient with mental health, but then you are not qualified. Psychologist, none of the research co-researcher is qualified psychologist, then your problem. So we will determine. Okay, cuma kita akan remind you. Sometimes you forgot about that. Okay, kadang-kadang terlupa. Kalau semua bidang ini tidak saya involve kan, so tak payah isi lah. Betul tak? Sini. This action mesti isikan ke? This section subject. Kalau anda buat human subject, Sedikit, tak payah tanda. Tapi you kena nyatakan subjek jumlah saya buat penyelidikan remaja umur 25 tahun. Jadi mereka memang dah okey. Saya tak payah tandakan apa-apa. Tinggal kosong je lah. Tinggal kosong lah. Okey. Tak
mana nombor subjek jangan, tapi number of subject you need to indicate. Okay, jadi jadi thank you. Maksudnya children tak ada, woman tak ada in only if it is applicable to you. Okay, thank you. Alright. Thanks. Okay, thank you. Saya rasa menjawab Okay. So kalau tak ada, tak ada. So kalau tak ada, tak payahlah. Okay. Tak payah. Ini others then dash sajalah. Okay, thank you. So macam apa ni, cuma majority di UPSI ramai melibatkan. Selalunya yang children tu mesti ada lah kan, kanak-kanak sekolah. Preschool children lah under 18 kan. Kalau kanak-kanak prasekolah, then children. As long as it is under 18, it's considered. Children. Yes. Okay, boleh. Doktor, ada soalan lagi doktor dekat ruangan chat. Saya baca ya. Saya dah baca, saya tak nampak. Saya baca ya, saya baca. Okay. Satu daripada Muhammad Efrino. Prof, jika memang libatkan murid sekolah, tak perlu take children under 18? Satu. Soalan dia. Lagi teruskan. Yang kedua, siapa tanya ni, Puspa Bali. Prof, bila kita boleh apply? Bilakah waktu yang sesuai kita memohon? Adakah setelah bab 1 dan bab 3 siap? Okay. Itu je soalan ni. Alright. Yang pertama, bila cakap children under age 18, bawah umur 18, tak kira lah budak sekolah ke, budak tadika ke, selagi dia budak. Okay. Okay. So memang kena tanya. Memang dia kanak-kanak. Sekolah tak sekolah, kanak-kanak. Okay. Itu yang pertama. Keduanya, yang apa ni tadi, yang kedua tu, apa saya tak nak tengok. Dia kata ada, adakah boleh tick lebih dari satu? Lagi satu tu bila waktu yang sesuai memohon? Adakah setelah bab satu hingga bab tiga selesai? Okay. Yang tick lebih dari satu normal. Kadang-kadang dia, contoh saya juga pernah buat research kanak-kanak. Okay, children saya dah tick dah, kanak-kanak tadika. Tick children under age 18. Kanak-kanak tu pula merupakan atlet yang disabled. Atlet Paralimpik. Okay, kena tick yang kedua, disabled atlet. And then kanak-kanak tu pula, dia walaupun dia dah lah disabled, dia juga adalah merupakan anak orang asli. So indigenous people, kena tick dah, tiga dah tick. Dia dalam keadaan sama, dia juga mempunyai masalah mental health. So benda-benda kena tanda. Jadi it's normal untuk mempunyai beberapa isu. Masalah pun, contohnya anda adalah seorang psychologist. Jadi yang terlatih clinical psychologist, contohnya kita punya pengerusi Prof. Rahmatullah kan, dia clinical psychologist. So dia tanda je lah, dia memang research dia semua mesti melibatkan orang mental health kalau biasanya. Lepas tu dia memang kadang-kadang dia buat dengan orang asli, lepas tu dia ada pula. Asli tu juga merupakan apa, kanak-kanak bawah pada 18 tahun, budak sekolah kan. Jadi dia tanda lah semua. Dan kita tengok, tapi dia kita tengok, okay, dan kita punya panel pun akan check, oh dia memang layak, semua tak ada masalah. Cuma kita nak tengok apa langkah-langkah yang diambil untuk apa, untuk benda-benda ni. Contohnya kalau orang asli, ada undang-undang mengatakan macam mana apa semua. Contoh kalau you buat di kalangan orang asli di Australia, so dia wajib ada syarat pula kena kelulusan dan benda semua sebelum anda boleh buat research ke atas orang asli di Australia. So jadi kita nak tengok anda patuh tak pada benda, anda take care tak ke dia punya ni, kebajikan dan sebagainya. Okay, so itu saja. Tapi biasa majoriti tak ada masalah. Okay, jadi memang semua orang akan, tu yang kadang-kadang ramai antara kita bila sebut budak sekolah, dia tak nampak sebagai vulnerable. Yes, any children is actually vulnerable. Banyak kanak, ramai kanak-kanak saja boleh ditipu lah, dimanipulasi sebab dia kanak-kanak, anak-anak kita sendiri. Jadi sebab tu kita nak jaga benda anak-kanak-kanak tersebut dimanipulasi, suruh buat benda semua jadi data je kan. Data je, dan data pula sensitif. Terutamanya kalau questionnaire yang melibatkan situasi gangguan seksual ke dan sebagainya, itu yang kita nak protect. Protect the subject, protect the researcher, protect the university. Kan? Okay? Ethical punya apa ni kita kata, application. So when should you apply for ethical application? Actually, previously, ni saya terpaksa cerita sebab saya tak pasti situasi sekarang. Biasanya kalau dulu saya menggalakkan, kalau saya sendiri menggalakkan untuk apply kelulusan etika sebelum sekali dengan suatu dihantar untuk proposal defense, contohnya bagi pelajar.
Tapi bila berlaku macam tu, kadang-kadang bila dia pergi ke proposal defense, when they go for the proposal defense, sometimes if they apply at the same time, the ethics and also the proposal defense, when they go for the proposal defense, suddenly their proposal rejected, need to do major correction, and suddenly they change their subject and everything. So bila dia tukar apa semua, jadi permohonan ke etika ni pun kena ubah jugalah. Jadi banyak kerja lah. Jadi, and I think the current rules by RMIC also, go for your proposal defense first, bagi pelajar. Semua tu barulah mohon etika. Itu dia. Okay. Ada satu lagi pula, sewaktu dalam dari segi grant-grant KPT, ada beberapa grant pula, there are certain KPT's grant where research, where it is required when you fill up the my grant, it is required for you to indicate that you already have ethical approval for your research. This is another tricky things. So, you need to get ethical approval first. Then, what happens that you need to apply for ethical first. That you are applying for this certain grant. That one goes okay on the Dr. Ikhwan, ada satu lagi Dr. Ikhwan, ada satu lagi ni, ini soalan saya lah, selalu budak tanya. Kadang-kadang dia nak buat macam kajian rintis, kan? So, adakah dia kena apply untuk ethical approval juga jika melibatkan subjek manusia sebagai kajian? Okay, jadi ini pun sama. As long as you started any research, either it is study or not pilot study, as long it is research, then you need to have ethical approval. Sebenarnya, anda kena ada kelulusan etika sebelum anda masuk ke lab tu. Kalau macam saya di Sains Sukan, saya buat research dekat Makmal Biomekanik, sepatutnya sebelum pilot lagi saya pun, saya dah kena ada kelulusan etika. Kalau yang pilot yang saya pakai diri saya sendiri, saya test-test alat dulu, belajar alat, that one tertakluk di bawah undang-undang fakulti. You are learning the equipment, then that is not yet when you started to do the data collection. Although it's 1% or 2%, just to test. When you started to test, you need to have ethical approval. Yang ni sebenarnya kita dah pernah bincang sebelum ni, sebabnya kalau kita tak jaga, if you do not have any ethical approval before that, that means siapa yang protect, who will be protecting the university during that data collection, although it's just a piloting. So itu question dia. Benda ni pernah dibincangkan dekat kelulusan mana saya lupa dah, tapi ada salah satu mesyuarat memang kita putuskan before you start any research. So meaning to say, bila sebut mula tu, when we said starting of the research, start research once you have all the approval. That's the thing. Itu yang satu lagi yang perlu juga RMIC mungkin saya selaraskan dengan makmal, dengan fakulti-fakulti semua, bahawasanya mereka tak sepatutnya meluluskan permohonan makmal sekiranya pelajar tidak boleh tunjukkan mereka sudah pun mempunyai kelulusan etika. Patutnya macam itulah. Bila dah ada kelulusan etika, barulah dia boleh tempah makmal tu. Kalau dia setakat, tak apa. Kalau dia dah mula bawa orang, then itulah. Contoh, for example, during this COVID-19 situation, I have a student which is doing data collection after the previous MCO. After we alerted the RMIC, RMIC created the system, and then there is a system to book the our faculty. But after that, certain students started to do the data collection. So at that time, kebetulan sebab saya yang ada, kita checkkan, pastikan mereka ada kelulusan etika. Sebabnya, this is they involve human subject. Some of them bringing people to the lab, doing testing which is involve touching and everything. So EMG whatsoever. So in case anything, any virus being transmitted, then everything will be haywire. Nanti satu Malaysia akan check UPSI, anda patuh ke tidak pada SOP, macam mana pula boleh tiba-tiba kek macam ni, macam-macam lah. Sebab kadang-kadang student ni macam-macam. Okay, so answer to the question, first, when to apply? Apply after you have everything being approved. You are student, proposal defend. Okay, yang termasuk second, conduct and research, even the piloting, only after ethical committee approval. Anda selepas kelulusan jawatankuasa etika. Yang ketiga, ya? Yeah. Apa yang bunyi tu? Tak pasti. Okay. Amin Irfa tadi, ada yang nak soalan ke? Ada yang nak soalan ke? Kan angkat tangan, saya tak nampak. Aku tak tahu nampak aku ke tak ni. Tak nampak doktor, memang tak nampak muka doktor. Okey, boleh lah kot, mungkin nak tertekan aku tadi. Ya, sila.
Maaf mencela. Contoh kalau kita mau apply dalam SEM tu kan kita undergo pilot test, lepas tu fifth test. Kita perlu apply etika dua kali kah? Oh tidak. Apply sebelum memulakan pilot test. Oh, lepas tu etika tu dia sah sampai untuk field test jugalah. An? Janganlah letak tarikh untuk pilot test je. Kan tadi dekat atas tadi, undur ke atas. Oh. Dekat duration tu lah, letak panjang. Yes, letakkan sampai anda tamat pengajian. Jangan letak sekat, jangan ingat anda letak, katakan anda punya pengajian bagi pelajar lah. Anda punya pengajian adalah sehingga 2022. Terlepas tu anda letak tarikh mula dan tamat hanyalah sampai di ujung Disember 2021. Sebab anda ingat itu je date ke data collection. Tahun depan anda nak menulis lah. Kalau tiba-tiba kerana COVID anda tertangguh, jadi lebih baik letakkan terus sepanjang pengajian anda di UPSI. The most maximum okay. period that you able to put. That's the suggested. So that ethics approval is for that period. Alright. So masa kita belajar lah. Sampai graduate roughly lah that time kan. Yeah. Okay. Terima kasih. Okay. Sebab yang kuasa yang panel yang bertanya apa ni contohnya kemudian apa kemudian saya selalu ingatkan semua orang termasuk rakan-rakan pensyarah, kita kena ingat pelajar mempunyai tempoh masa pengajian, jadi kita kena ambil kira benda tu. Tak bolehlah panjang apa satu tahun tu proses nak memohon etika saja. Kalau pelajar masters especially mod B, bila dia mula mod B mod C, bila dia mula projek dia tu projek disertasi dia, mereka hanya mempunyai satu tahun saja kadakan. Takkan satu tahun tu untuk kelulusan etika saja. Kan itu je. That's why kita kena bergraduat on time lah semua pelajar kita. Alright, so we need to. Okay, and then seterusnya, jadi saya teruskan, kita tak banyak ada mana tadi. Recruitment. Okay, dekat atas kita, at the above, we are required to indicate the number of subjects we intend to collect and vulnerable status of them. So, the section 9, it is about the recruitment. Dekat sini, so contoh soalan pertama, how will the subject be recruited? So please provide a copy of the sign-up sheet, newspaper, advertisement or any other protocol procedure which will be used to recruit subject. Alright, so macam mana subject ni direkrutkan kalau yang human subject? Okay, contohnya untuk human subject, kita kata, kena kalau boleh, seboleh-bolehnya nyatakan secara clear cut. Simplifikan anda punya protokol. Pertama, iklan akan dikeluarkan melalui UAS. Lepas tu yang kedua, melalui iklan tersebut subjek akan diambil. So sila detail. So jangan tulis sepatah je iklan. So please do not provide one words or one sentence. How the subject will be recruited? By advertisement. What kind of advertisement? Put it properly. And then if the protocol is quite lengthy, agak panjang protokol tersebut, letakkan situ dalam appendix, okay, as indicated in the appendix. But here we this is a Microsoft Word form, so you can edit it, can put actually quite lengthy of wording, so tak ada masalah dengan jumlah perkataan, letak je kat sini, okay. And then bila letak juga, you need to provide the copy of sign up sheet. Contohnya macam mana subjek direkrut, kita akan kami akan iklankan dekat Instagram. Nah, jadi letakkan lampiran contoh poster Instagram anda. Poster Instagram tu sila letak sekarang. Bukannya plan. Tak buat lagi. Buat dulu baru hantar permohonan etika. Lampirkan sekali. Newspaper advertisement. So please add together with that the sample of your newspaper advertisement. Yang belum, although you have not published in any newspaper, but at least you submit the draft of the advertisement. So that it can be what you call approved accordingly, especially the wording and everything. And any other protocol procedure. Kan? Please provide inclusion criteria. Yang ini, there are certain lecturers and students which they have no inclusion criteria. So this is quite funny because in the end, inclusion maksudnya siapa yang anda sebagai subjek anda kena ada criteria. Mereka yang apa tall, dark and handsome. So barulah kata that is your inclusion criteria. Then you need to put that one, tall, dark and handsome. Kan? So kalau tidak, jangan. Kalau tak mungkin tak ada. You must have something. For example, for me, I will provide there subject with no injury history for the past 6 months or for the past 1
a healthy body and then have a 6 month experience with a certain sports training and then will be recruited for the study. Maksudnya kena nyatakan. So termasuklah berumur berapa-berapa apa semua kan. Berusia antara 20 hingga 25 tahun. Kalau perlu ethnic background perlulah, kalau tak ada tak adalah kan, tak kisah bangsa apa pun, tapi sihat tubuh badan dan tidak mengalami sebarang kecederaan dalam masa 6 bulan lepas. Tu contoh. Okay, kena nyatakan inclusion ni meaning to say kriteria untuk mereka menjadi subjek. Kalau anda kata sihat tubuh badan, ada seorang tu dia patah 3 bulan lepas dan dia tak layak menjadi subjek anda. Itu je. Okay, so katakan if inclusion criteria is actually healthy body, able body, and suddenly one of the potential participant they have a fractured leg 3 months ago. So they will not be able to become your subject. And it is very clearly stated in your inclusion criteria. So benda ni sebenarnya copy paste daripada, this is copy pasted from your own proposal. Okay, that's why I prepare the proposal first. Alright. Provide exclusion criteria. So kalau dah ada inclusion criteria, criteria kemasukan, ada juga kriteria penolakan, kriteria yang tak mungkin anda terima. Contohnya, apa ni, anda ingin, maksudnya mereka yang patah kaki tadi, that is tak nak diterima. Injured for the past 6 months, no experience in sports, for example, if I'm doing a sports study. So that is your exclusion criteria. Kalau ada orang macam ni, anda akan ketepikan. Contohnya, apa? Dia sihat tubuh badan, dia ada semua kriteria-kriteria lain, tapi satu apa satu ni dia ada benda yang anda perlu tolak. So letaklah ke situ. So we need that exclusion criteria. Okay. Section 10, devices. Ada soalan berkaitan dengan exclusion dengan inclusion criteria. Yang ini selalunya ramai provide dengan detail, terutama dekat atas soalan pertama, how will the subject be recruited? Sila masukkan protokol penuh, sila lampirkan borang biasa dua borang yang paling penting, iaitu borang consent letter ni. There is a lot of consent letter available online on Google, everything, even the sample provided in the website of the RMIC Ethics. So you need to provide that example of consent letter. The subject will sign the consent letter. Inside your consent letter, there must be a brief explanation of your research, what will happen to the subject. For example, you will experience a little bit of uneasiness, a little bit of muscle pain doing performing this kind of study. You need to indicate it over there. Benda tu kena ada dalam anda punya borang consent letter. Okay, borang kelulusan lah. Right? And then sign borang tu. So, itu adalah borang pelepasan dan jugalah. Okay? So, pelepasan daripada sebarang awak. Alright. So, kalau tak ada soalan, saya teruskan. Section 10, devices if applicable lah. If you are using any devices. So, for example, saya menggunakan katakan electromyography. So, nyatakanlah name of the device, EMG. Motion analysis, motion capture system ataupun motion capture camera. State the reason of, even kalau guna camera handphone, device, phone, mobile phone camera. Okay, lepas tu state the reason of using it to record. Katakan kenapa you gunakan itu, nyatakanlah kenapa gunakan kamera tersebut untuk rakamkan percakapan bagi yang buat questionnaire contohnya. Kenapa gunakan device, katakan if you are using for example, the equipment is not for the data collection but for the as part of the experiment. Contohnya anda gunakan kelengkapan katakan Android untuk dia buat main certain game. So waktu dia main game tu anda akan collect data apa semua. So Android pun tu pun kena letakkan. Okay, please state the reason. And then specific protocol as actually things like yang melibatkan benda-benda perubatan lah. Contohnya kalau gunakan alat macam tadi EMG, ECG, EEG. So all of this ada protocol. All of these have their own protocol. So you need to clearly put the specific protocol what will be happening. For example, there are certain application they stated they're using electro EEG. What is EEG? Untuk apa ni, kita kata brain function punya analysis, tapi dia tak nyatakan. They never stated how the EEG will be used. Will be where, who will be conducting the things, is it a qualified person or not. So kita perlu tahu protokol tu. Starting with the mungkin bahagian katakan macam EMG kena ataupun ECG kena clearkan dulu dengan alcohol swab. Lepas alcohol swab, you need to put down the probe and everything. So that kind of thing. Alright? Benda tu kita kena tahu. Jadi contoh kalau dalam situasi COVID ni, anything related to touching and everything, it'll be quite serious thing lah. So kita kena pastikan betul-betul clear lah. Okay? Sorry, Doctor.
Untuk yang device tu, kalau macam saya buat online study kan, buat survey tapi online, jadi yeah. device dia macam mana? Kena letak ke? Macam guna phone ke? Kalau device yang tu, saya dulu kita tak pernah ada isu tu, tapi saya rasa sebaiknya sila letakkan. Device contohnya mobile phone, sebabnya mereka, tapi device tu siapa punya, mereka punya sendiri. Jadi kita tak tahu device siapa yang dia ada, janji benda tu boleh buka anda punya form. Benda macam tu lah. Kalau dulu questionnaire, distributkan menggunakan kertas. Tapi sekarang ni confirm kita dia akan guna, kalau Google Form, dia akan gunakan device, jadi nyatakan benda tu. Okay, because for example, I give you an example. From the ethical point of view, daripada apa point of view jawatan kesihatan. Contohnya anda nyatakan kajian di kalangan kanak-kanak. Yang akan lepas tu gunakan device apa? Dia kena jawab Google Form ada 121 soalan contohnya. 121 soalan, kita tu akan tengok berapa lama masa diambil untuk menyediakan pendidikan ni, berapa lama budak tu kena menghadap skrin tu pun semua. So that is taken into consideration. That's why we need to know the device. Okay, because it relates to other things. So just put in the for what? To answer the if you are using questionnaire form. That's that kind of issue. Okay, cuma Google, cuma device tersebut di luar kawalan anda lah. Mereka punya device. Excuse me, Prof. Video boleh dianggap sebagai device video. Video adalah video recording. Yep. Kalau video recording, kita yang gunakan, kita yang rekodkan memang kenalah. Kalau mungkin okay. Situasi macam saya buat research, saya cuma hantarkan video saya buat certain movement, bagi orang kan daripada tempat dia. Gunakan handphone dia sendiri. Tapi sama juga, seeloknya dinyatakan. Sebenarnya, sebelum benda ni timbul, ni baru timbul dalam sebulan dua ni lah. Sebab sekarang dah ramai buat research yang pakai recording dari jauh dan sebagainya kan. So please take. Terima kasih. Device tu macam questionnaire tadi, sila nyatakanlah reason dan juga digunakan apa. Tapi device tu milik subjek, bukan anda lah. Okay, alright. Thank you. Okay. Prof, ada banyak soalan ni Prof. Nak saya baca soalan dulu atau Prof nak teruskan dulu? Baca soalan. Okay, ini daripada Yaakob. Sekiranya pensyarah memohon geran luar seperti FRGS dari KPT, adakah permohonan etika ini dibuat semasa permohonan FRGS itu berlangsung atau selepas kelulusan FRGS diperoleh dari KPT? Soalan yang pertama Prof. Doktor. Saya jawab ini dululah. Yang pertama saya dah jawab tadi, sekiranya geran luar, memang apa ni, dalam migran tu dia dah nyatakan salah satu kriteria permohonan tersebut mestilah sudah pun memohon jawatan kuasa etika kelulusan. Sebab tu apa yang anda perlu buat, bila anda memohon tu katakan untuk FRGS yang sekarang ni, dalam proses sekarang ni, tak tutup 5 Februari ke apa tu. Jadi sekarang ni juga anda buat proposal, hantarlah permohonan etika segera. Lepas tu, bila dapat anda punya katakan, kita tak dapat kelulusan lagi tapi anda akan dapat mungkin email daripada sekretariat memaklumkan permohonan diterima. Jadi yang itulah masukkan sebagai attachment dalam permohonan geran sebab mereka memang minta. So kalau siapa yang memang betul-betul tahun lepas lagi dia dah minta, dia mohon geran. So kita jarang macam itulah. Tapi sila mohon sekarang. Terutama bagi yang sedang geran. Kita punya trend ni buat research. FRGS buka, tutup 3 proposal Februari. Lepas tu dah. Tu yang tak cukup memenuhi semua keperluan tu, mana sempat nak hantar etika semua kan. Jadi sekarang buat, hantar sekarang. Okay. Soalan kedua, kalau kajian kaedah analisis teks perlu apply ke? Ini dari Puspa Wali. Okey, kaedah analisis teks, teks tu milik siapa? Tu yang apa? Yang penting kalau yang ni melibatkan manusia. Jadi kalau benda tu teks tu memang dah ada buku dan semua, tak ada melibatkan manusia, sebenarnya tak adalah. Itu macam tapi kalau dokumen tu milik somebody, copyright apa ke semua ke, so mungkin apply, tapi saya tak nampak dari segi rules nak mohon dekat mana, tak ada rasanya. Sebab kita hanya human subject, benda-benda modified ataupun haiwan. Jadi kalau tengok pada syarat tu By right, dalam wording memang tak adalah. Maksudnya tak perlulah sebab kaji teks je. Contoh kaji teks katakan, saya tak berani lah ambil contoh-contoh agama. Contohnya katakan kajian Salatus Salatin katakan. Ataupun sejarah Melayu. Nak kaji teks tu, gaya bahasa yang digunakan.
So saya rasa benda tu tidak memerlukan kelulusan etika. Okay, itu hanya kelulusan research anda lah, kelulusan jawatankuasa penyelidikan sendiri. So if you are using text analysis, then you don't, you might not need any approval, because if we look into the current rule, there is no indication anywhere that we can approve anything related to text study. We have approval for human, for animal, for modified organism. That's all. Okay. Soalan seterusnya, doktor, bermaksud seorang kaunselor dibenarkan menjalankan kajian kepada kliennya juga, cuma perlu menjaga etika? Untuk yang tu, pertama sekali sebelum anda mohon etika, anda kena tengok undang-undang anda. Etika ni soft law, undang-undang lembut, orang kata moral. Tapi dari segi undang-undang, seorang kaunselor ada undang-undang di Akta Kesihatan, Kementerian Kesihatan, Akta KKM, ada menyatakan akta apa, kejaya kesihatan ni. Dalam tu ada untuk sekretaris, ada untuk kaunselor, tertakluk di bawah tu. Apa undang-undang tu nyatakan? Itu undang-undang negara. That is done by law. So, ada apa akta kerahsiaan semua ada di situ. So, if based on that undang-undang, based on the act, it is not allowed for you to do any research on your subject, then you cannot do. Itu undang-undang negara. Jadi yang tu di luar bidang, tapi kalau dibenarkan, maka anda bolehlah buat permohonan kepada jawatankuasa etika untuk jalankan sebagai case study dan sebagainya. Contoh macam guru pendidikan jasmani. So guru pendidikan jasmani, dia buat atau guru apa-apa gurulah di sekolah, dia belajar, dia ada buat benda-benda dengan student dia. Jadi dia kata saya nak kaji benda ni. Jadi kalau di sekolah, undang-undang pertama sekali adalah sebab tadi menghalang dia daripada benda tu. Kalau ikut sekolah, Kementerian Pendidikan, dia tak halang tapi dia ada peraturan. Pertama kena dapatkan, even cikgu nak buatkan sekolah pun dia kena dapat kelulusan kementerian. So dia dapat ke kementerian barulah dia boleh nak publish ke apa ke semua. Jadi kementerian akan decide di bawah apa kita nama tu? Saya lupa dah. Allah tiba-tiba lupa. Yang mana? Yang KKM tu ke? Bukan, Kementerian Pendidikan yang meluluskan untuk EPRD. Ya Allah, tiba-tiba lupa. Walaupun sudah sedih kerja. Kelulusan EPRD ya doktor? Ya, kelulusan EPRD. Jadi kelulusan EPRD diperlukan. Jadi dia bergantung. Jadi kalau kaunselor tadi pun sama, tengok undang-undang anda dahulu. Undang-undang anda membenarkan anda menjalankan penyelidikan ke atas anda punya klien, barulah anda boleh memohon jawatankuasa etika. Kalau tidak, boleh mohon tapi akan di reject jugalah. Gitu je. Jadi in the end, setiap undang-undang tu kita tengok dia punya tingkat lah. So aras tingkat undang-undang ni hanyalah peringkat universiti, peringkat moral. Tapi kalau undang-undang negara ada menyatakan tak boleh, then it's supersede lah. Macam sekarang lah undang-undang darurat mengatasilah undang-undang apa. Anda kata, pensyarah saya kata, untuk hari ni saya kena pergi collect data. Pensyarah anda tak ada kuasa dah. Sebab apa? Darurat. Perdana Menteri sendiri dah isytiharkan dengan yang di Pertuan Agong. Jadi apa benda lagi nak collect datanya? Kan, itu je. Alright, so that's the answer. Ada lagi soalan ni, bro, doktor. Okay, ada soalan lagi. Yang ni yang rasanya dah jawab ni soalan Fadila ni, jika research interview pakar untuk analisis keperluan kemudian kajian dijalankan ke atas responden sebenar, adakah perlu isi dua kali atau sekali saja? Dah jawab kot tadi kan? Dah jawab maksudnya. Gunakan apa berkaitan penyelidikan tersebut, termasuklah pilot ke apa ke, selagi anda tidak mendapatkan kesempatan. Itu senang dia. Bila sebut cakap penyelidikan ni maksudnya contoh nak try dulu dekat budak kelas. Try tu pilot lah tu. Dah try kat human. As long as you try, that is started of the study dah lah. Maknanya sekali je lah. Sekali sajalah dia isi borang tu, tapi dia bubuh period yang mengambil kira buat kajian kat atas responden yang sebenar kan? Yes, betul. Okay. Soalan seterusnya, sekiranya pensyarah telah memohon etika untuk FRGS, adakah GIRA bagi geran tersebut juga perlu memohon? Ini doktor jawablah sebab kita hari tu dah decide kan? Macam mana? Yang mana? Sekiranya pensyarah telah memohon etika untuk FRGS, adakah GIRA bagi geran tersebut juga perlu memohon? Kalau ikut dulu kita tak perlu kan? Cukuplah pensyarah kan? Sebab bila dia mohon untuk satu research, kalau metodologi itu semua dah termasuk dalam tu, maka bila dia buat selagi masih hampir sama apa ni dan apa benda tu masih, contohnya dah ada 4 persoalan kajian untuk research grant yang FRG itu, persoalan kajian yang ketiga dan keempat tu adalah pelajar master dia buat. Jadi benda tu dah lulus lah, bersamalah sekali. So tak perlulah mohon 2-3 kali, kecuali sekiranya ada perubahan berlaku. Contohnya pelajar kelulusan sebenar tak ada kanak-kanak sekolah.
Tiba-tiba kita nak buat melibatkan juga kanak-kanak sekolah untuk pelajar master tu buat. Jadi yang tu tidak perlu mohon baru, hantar je surat makluman perubahan protokol RMIC Jatuh Kesetika. Jadi Jatuh Kesetika biasanya di peringkat sekretariat lah akan luluskan je kalau tak ada apa-apa yang besar. Okey, baik. Ada lagi soalan? Cuma soalan dari Alia ni saya tak berapa nak faham sangat. Alia nanti boleh tanya ya, kalau saya bacakan je. Dia tanya, Prof, kadang-kadang tengok examiner pada peringkat proposal defense minta dapat dapatan kajian lintis. Jadi sekiranya setelah prosedur adalah setelah PD. PD ni saya tak tahu apa, maka masa PD kita tiada laporan kajian lintis kan, Prof? Kalau itu yang apa maksudnya? Ini adalah RMIC, sekretariat, especially RMIC bu, sekretariat juga yang lebih besar lah, itu mungkin pengarah RMIC, TNCPI, maklumkan pada semua pensyarah apabila menyelia pelajar dan sebagainya, kalau penyelidikan tersebut, kita kena decide peringkat ini universiti, peringkat student susah. Itu kalau katakan kajian rintis penilai mana-mana pensyarah minta kajian rintis, bermaksud dia sudah kena collect data. Bila dia kena collect data, that means dia kena ada kelulusan etika. Tetapi kelulusan etika menasihatkan semua pemohon supaya dapat kelulusan yang lain-lain semua tu dulu, barulah mohon etika. Jadi tak bolehlah. Jadi macam yang situasi yang ni, ini sebenarnya perlu catatan oleh Urusdia sekarang hari ini. Maklumkan pada pihak TNCPI, mohonlah keluarkan makluman pada semua pensyarah bahawasanya penyelidikan sebolehnya tidak dijalankan sehingga kelulusan etika. Jadi dengan cara tu, kelulusan etika pula hanya boleh akan memproses permohonan selepas sudah diluluskan oleh jawatankuasa ni. Tapi biasa macam saya cakap minta dalam meeting baru ni, disetarakanlah kalau boleh, boleh minta lebih awal kan. Cuma kita takut berubah tu. Cuma that's why kadang-kadang kalau ada permintaan macam tu, ada potensi untuk jadi macam tu. Kalau dalam situasi kita pun tak ada kat guideline sekarang ni, personally apa yang saya akan buat, macam student saya pun hantar permohonan etika sebelum hantar ke proposal defense pun. Hantar permohonan etika, itu yang student saya buat, hantar permohonan etika. Lepas tu bila masuk ke proposal defense, masa tu biasanya akan ada minor-minor perubahan ke. Ada perubahan kepada benda-benda berkait etika, pelajar akan hantar surat kepada RMIC memaklumkan ini perubahan. Jadi RMIC check, kalau tak ada benda besar, diluluskan. Jadi maksud kena hantar surat je, tak payah list orang sekali lagi. Maklumkan bahagian mana yang berubah. So itu boleh juga. Sebab tu yang ni tak ada lagi. Terus terang ini adalah, saya tak bolehlah kursus betul cakap ya, tapi dari peringkat peraturan bertulis, sebenarnya tak ada. Yang pencerah tadi pun kalau diminta data pun, tak ada peraturan bahasanya memang dia kena ada data ke apa ke. Jadi tak boleh nak kata apalah. So my advice. Baik, kita teruskan dulu lah. Nanti kalau ada masa kita akan baca lagi soalan. Banyak rupanya. Okay. Sampai 4:30 letih ni. Okay, tak apa. Section 11. Apa ni. Saya pergi lanjut yang tadi. Soalan tadi tu ingat eh. Ada benda macam tu masih kabur di peringkat UPSI. Maksudnya pensyarah penilai minta dapatan data pilot dulu sewaktu proposal defense. Tapi etika tak dapat lagi. Jadi tak boleh nak collect data. Cuma bagi saya macam saya cakap tadi, sebab bila tak ada clear cut, masih boleh kalau ada pelajar yang merasakan mereka perlukan data pilot, maka mohonlah lulusan memohon apa ni proposal defense. Sebab di peringkat jawatankuasa etika, setiap kali mesyuarat memang kita agak linear, maksud kita tengok case by case situasi semua kan. So kalau dia memang perlukan, kita bagi dia lulus. Nanti kita minta selepas, sekiranya selepas proposal defense ada perubahan, hantar saja surat makluman. Ini perubahan kami diminta oleh penilai untuk tukar subjek kepada orang dewasa. Tak guna dah budak sekolah contohnya lah. Okay, itu je. Kalau tak bagi jawapan sekarang, nanti kesian pelajar pening. Alright, so that's a question. Okay. And section 11, biological chemical materials. So this is for those are using biological chemical materials. So please state the biological material that will be used if you are using anything. So please indicate that here. Okay. So yeah. Eh. Okay. So will any biological? If yes, then what is it? How this material is in the research? So please describe. It'll be consumed by the subject ke, akan or you just using that to sapu-sapu ke, to just put on the skin of the participant whatsoever. So that kind of thing. So please indicated biological chemical that will be used. Material. You need to collect biological material. For example, some of my students
contohnya kadang-kadang student saya endorse, for example, physiology, sometimes you need to collect blood lactate. Okay, so that means you are collecting biological material. So just indicated, yes, I'm collecting material. So describe the blood will be collected. So blood lactate fingerprint will be collected using blah blah blah. What's so provide details. Okay, and then what is the intended use of the biological material? Remember, blood lactate will be used to analyze to determine the muscle fatigue level during the exercise that will be prescribed during the data collection of this study. Contohnya, suatu pekerjaan ini dia jalan, blood lactate tadi akan digunakan untuk menentukan sama ada subjek tersebut mencapai tahap kelesuan otot yang diperlukan ke tidak dan sebagainya lah. So nyatakan. Okay, sometimes that's that kind of thing. Okay, DNA ke apa ke, if you collecting anything, will be have access to the material. So will be used by the kita simpan. Yang ni jarang berlaku lah. Biasanya kita guna kejap terus buang. Okay, so kalau disimpan, siapa akan gunakan lagi? Sila nyatakan. Contohnya kalau if you, for example, you are taking full blood count. Full blood count, you are using their one lecture last time stating that she will be collecting data related to full blood count with BP lab services. So BP lab will store that data. That means someone else will be storing that blood. So in the, jadi nyatakanlah, you need to clearly stated who will be collecting that, who will be having the access and how it will be destroyed later on. Okay, contohlah, will the biological material be destroyed after completion of study? Nyatakan. If it is a lot of things, please specify it at the attachment. Provide an attachment related to this. Okay, kalau tak ada, if you do not have any of this, kalau tak, then tak payah lah. Tak payah tanda apa-apa. You do not need to take anything here. You skip this area if you do not have any of this. Dr. Kuan tak dengar suara dah tu. Mungkin tertutup mic kot. Dr. Ikhwan, kita tak dengar suara Dr. Ikhwan. Okey, tak apalah pula mutekan saya. Janganlah mutekan. Ada orang mute dia, maaf, maaf. Sorry Doktor, sorry. Memang ada orang mutekan saya. Titi sabotase. Saya nak mute saya, saya tertekan Doktor punya. Okay. Sorry Doktor, sorry. Saya pun agak confused. Aku tak sentuh apa-apa. Macam mana pula dia jadi. Mak tengok dah keluar muka bini aku dah ni. Lain kali bila beli handphone jangan bagi apa tengok mula-mula dia letak muka dia kat situ. So susah nak alih dah. Macam. Okay. So risk benefit analysis. Ini yang biasa berlaku. Ramai mengatakan mereka tak ada masalah apa-apa risiko dalam penyelidikan mereka. There are a lot of researchers says that their studies do not have any risk. Even if they are playing sports, playing soccer, playing macam saya buat weightlifting, tapi sebenarnya always risk anywhere. So for example, for example, if my own study related to human, student will be performing, for example, soccer games. So there is risk in soccer game, minor risk related to any injuries that might happen to play people that playing soccer. Kecederaan yang mungkin berlaku, jadi nyatakanlah pelajar atau participant mungkin akan terjatuh dan cedera dan sebagainya. Jadi macam mana risiko ni? Jadi kenapa penyelidikan ini tetap, why the research still need to be conducted? Kenapa pula masih kena jalankan penyelidikan ini? Sebabnya without this data, because part of the protocol, they need to play the soccer, blah blah blah, kena nyatakanlah yang tu.
Kita nyatakan kenapa kena main. Memang main. That is part of the protocol. Memang kena angkat weight lifting tu sebab itu adalah protocol. Memang dia kena orang kata apa, diberi sedikit tekanan sebab itu adalah sebahagian dari penyelidikan. Nyatakan. Lepas tu, describe the step taken to reduce the risk without jeopardizing the research objective. Please provide the relevant document. For example, nyatakan langkah-langkah yang diambil untuk mengurangkan risiko tanpa orang kata menjejaskan penyelidikan, objektif penyelidikan ni. Dan kena nyatakan dokumen tu maksudnya letakkan attachment apa, prosedur yang diambil dan sebagainya lah. Contoh pertama, kita ambil step taken to reduce. If the risk is actually you are doing research on elderly, anda menjalankan penyelidikan kepada orang tua, warga mas, and then the risk is fall. So a lot of physical based research on elderly involve the problem of might be fall during the jatuh. Dia mungkin jatuh sewaktu dia menjalankan kajian. Pasal tu biasa kejadian kemalangan yang biasa berlaku kepada warga mas. So jatuh. Jadi katakan jatuh. Jadi risiko dia tu memang fail anda nak jalankan penyelidikan tersebut. Jadi nyatakan langkah nak mengurangkan dia risiko. So during the study, the participant will perform the walking with the researcher will be standing near or next to the participant. Contohnya, participant akan melakukan benda tersebut dengan penyelidik berada bersama dekat apa semua. Kelengkapan first aid disediakan berdekatan apa semua. Dan apa ni, persekitaran dipastikan selamat dengan tidak ada sebarang benda menghalang sekiranya berlaku apa-apa. Penyelidik juga memastikan nombor ambulans sebagainya tersedia untuk dihubungi sekiranya apa-apa berlaku. Itu maksud langkah-langkah yang diambil untuk pencegahan dan sekiranya berlaku apa-apa, langkah kecemasan yang ada. Okey, jadi kadang-kadang dia kata tak ada risk. Saya pun heran, tengok kena suruh main sukan lah, kena buat apa, tapi tak ada risiko. Tak mungkin. Even kajian membabitkan contoh katakan psikologi, you are doing research on psychology and then you stated that you are doing research on people that having hypertension or stress because of working from home, work from home. Okay. And then, tapi you kata tak ada risk. No, there some might be a risk because why? Now you might be giving some kind of, contohnya anda bagi dia satu task. You are giving a task to be completed using phone. When they are completing the task, you are taking their heart rate and everything. So you just want to see whether their heart rate will be increased, their anxiety will be increased, kebimbangan dia akan meningkat. Sewaktu dia buat task tersebut, sewaktu dia buat perkara tersebut. Jadi when you have that kind of protocol, you actually have a risk. For example, if suddenly their blood pressure increase, their heart rate increase, and suddenly that expose them to the risk of stroke whatsoever. For example, tapi maksudnya ada risiko. Jadi kena nyatakanlah. Jadi apa step langkah diambil? Okay, penyelidikan ini akan dihentikan. Research will be stopped if the heart rate reaching 120 beat per minute. Because research have shown that after that, the risk is much more higher for them to get any stroke possibilities. For example, that is a step taken. Okay. Lepas tu, what are the benefit of the research for the subject? Yang ni janganlah pula cakap tak ada faedah apa-apa. Jangan pula duk cakap, oh, kajian ni akan tamat. So, itu faedah. Itu bukan faedah pada participant. The benefit for the research subject, for example, if they participate in this, they will know their level of anxiety. Contohnya sekiranya mereka terlibat dengan penyelidikan ini, mereka akan tahu tahap kebimbangan mereka sepanjang bekerja di rumah tu tahap mana. Kalau skala 1 hingga 10 berada pada skala 5 ke, skala 1 ke, skala 2 ke, mereka akan tahu. Yang keduanya, for example, second, if they involve with this study, they will have direct communication with qualified psychologists. Contohnya, bila mereka penyelidikan ini, mereka akan mempunyai akses terus kepada psychologists, clinical psychologists untuk membantu mereka mengatasi sebarang masalah hypertension sekiranya ada. Jadi, this is the benefit yang ditawarkan kepada mereka. Jangan pula tulis kat situ, mereka akan diberi RM50. Boleh tulis kalau nak beri RM50 ke apa ke, dengan syarat nyatakan, hari itu kita jasrah berbaloi ke tidak. Contoh RM50 tu bunyi macam ni dah macam rasuah, bukan rasuah. Sebab apa? Partisipan akan travel daripada Kota Baru ke Kuala Lumpur untuk menjalankan kajian. Jadi tiket bas saja RM90. Okey, RM50 ni siap kurang lagi, tak cukup pun. So jadi nyatakan. Lepas tu kita akan determine dekat peringkat panel adakah benda tu dikira terlebih ataupun tak sepatut diberi. Contoh macam cost credit. Kalau terlibat ni, anda akan dapat 10%. Ni kalau buat kajian di kalangan, if using your student as your participant, okay, and then you said if any of the student participate in study, they will be given 10% marks. So itu dah ada, kita akan tengok mana tu, relevan atau tidak. Sebab kadang-kadang bagi 10% bermaksud kalau tak bagi, tak dapat 10%. Itu dah macam ugutan. Jadi itu kita nak tengok. Tapi kadang-kadang tak ada masalah.
So it is not a straight line. That's why we always say ethics is more like a soft law. Okay, it's not a proper bylaw yet. All right, it's a moral obligation, something like that. Okay. And benefit analysis. Ini selalu ramai salah isi. Risiko dia akan stres bila baca. Buat 55 soalan. Lepas tu minta mereka jawab melalui Google Form. Google Form di kalangan kanak-kanak. Pening mak ayah dia. Jadi risiko stres to the parents because they need to accommodate their child to answer 50 question from our research. For example. Kena nyatakan lah. Contoh-contoh. Okay, yang ke-13, ni dah dekat nak hujung dah. Confidentiality and anonymity. Maksudnya kerahsiaan dengan privacy lah. So, yang ini pun kena ada. Describe the procedure. Panjang, kena nyatakan. Benda ni semua biasanya anda, bila anda tengok benda ni, sepatutnya anda masukkan dalam research proposal anda, bab 3. Kalau bagi pelajar. If for the student, actually all of this is should be available in your chapter 3. Whatever being asked here is actually in a proper proposal, there will be all of this inside your chapter 3. That's why if your proposal do not have some part of this, that means there are certain what we call orang kata kurang lah, some weaknesses in your proposal. You should have all of this because practice all around the world. So describe the procedures for protecting the anonymity. So kerahsiaan dia, macam mana kita protect? Contoh semalam saya dapat satu data pelajar saya. Saya kata data ni saya akan bincang dengan pakar yang lebih betul lah. Sebab bukan semua benda saya pakar. Saya kata saya nak bincang dengan pakar sebenar. Saya kata hantarkan data dalam bentuk Excel, saya akan bincang. And then the student saya dihantar kat saya siap dengan nama subjek. Subjek pertama nama apa, subjek kedua nama apa, Abu Ahmad apa semua kan. Semua ada kat situ. Jadi saya kata this is wrong. If you send this to me and I send to the another person to help me to check, that means that person will know who will be involved with the study. So for anonymity, you need to have a coding. Only you and might be supervisors, if this is a research by student, only you and supervisors will know that subject number one. Because kenapa kita perlu tahu, why we need still need to know? Sebabnya kadang-kadang kita perlu contact atau hubungi balik mereka. For example, at Viva level, we want to determine is this data being properly collected? Is it ke ataupun data tipu ke apa ke? Jadi kita kena mungkin kerana universiti kena contact. Jadi sebab tu kena ada juga orang yang tahu. Pesyarah tu staff universiti. Jadi dia akan simpan lah. Dia bawa akta rahsia rasmi semua dia simpan. Tapi dia tak ada dah ke orang. Ni nama subjek untuk research anda. Jadi tapi anda sendiri dalam Excel semua dah tukar. Lepas tu analisis ke apa ke semua subjek 1, subjek 2, subjek 3, code name. Kan? So you use code name. So describe the procedure. For example, all the participants data will be coded into certain ni apa semua, and then the data apa ni menggunakan macam manalah. Okay, then the participant will come to the laboratory unidentified, maksudnya tidak dikenal, maksud orang pun tak tahu dia terlibat dengan sebagai subjek semua. Dia datang je kat lab, semua orang tak nampak. So you need to clear cut put the procedure. Explain the procedures you will use to protect the confidentiality of your data. Macam tadi lah, coding apa semua tu. Kena gunakan coding. Kalau anda rakamkan video, ada isu juga di mana there are certain issues where research using videos, recording of children or certain figure, important person, something like that, okay, a prominent person. So, you need to protect that. Jadi, analisis data tu anda buat, anda je tengok. Jangan pula lepas ni anda ni contoh, Abu B. Ahmad sedang memberikan pendapat dia, pendapat ni datang daripada dia, video pun tak protect, muka tak tutup, kan. So, you need to have that kind of thing. You need to learn how to blur the video if you still need to use the video for the presentation or whatever. And you need to have the consent letter yang dekat atas tadi. Dia punya kelulusan semua kena ada. Ethics kan. Kelulusan dia sign, ada sample consent letter, dia sign bahawasanya dia membenarkan gambar dia digunakan dan sebagainya. There are certain research where during the data collection, a lot of the pictures being taken just for analysis and everything. In the end, after completed the study, you use one of the picture to put inside your manuscript, journals, whatsoever, just to show how the data being collected. So sometimes people forget that they need to have approval, they need to clear tutup. Itu yang kadang-kadang anda baca journal, bila dia tunjuk gambar orang tengah buat apa-apa aktiviti tu dekat klinik ke apa ke, mata tu dia hitamkan, kan, dekat tu, dia tutup muka. Dia blurkan muka, they blur the face because you need to protect that even after you submit the picture to some journal, whatsoever. And then you also need to have a proof that you have kept in your storage where you have the consent letter that they signed. Inside the consent letter, there is a clear sentences that indicated
they need to kita kata approve gambar anda akan digunakan untuk bla-bla sekiranya apa ni semua. So benda tu kena ada nyatakan. There are certain wording which you can get from online even. Example of a consent letter with approval for the videos, pictures will be used at certain stage of the study when we are publishing the manuscript. There is a possibility that we will be using your picture, blah, blah, blah. So you need to have that and then sign, approve. If they sign that, then it'll be easy. Okay? Alright. So itu maksudnya bagaimana menyimpan kerahsiaan dan apa ni identiti participant anda. Tak boleh kenal pastilah. Okay? So ni inilah dia consent. Describe the process to obtain informed consent from subject. Bagaimana? Gambarkan subject akan sebelum terlibat, subjek akan dikumpulkan dan diberi bukan dikumpulkan, subjek akan diberi taklimat berkaitan dengan penyelidikan ini bersama dengan maklumat bertulislah. Dalam maklumat tu ada tulis, kajian ini akan melibatkan anda perlu melakukan selama 15 minit di atas treadmill yang akan menyebabkan anda akan merasa kurang selesa di bahagian peha dan sebagainya. Anda juga mungkin mempunyai risiko untuk mengalami kecederaan apabila terlibat dengan kajian ini. Jadi this is the process that this is the wording that you need to have inside your informed consent. So there is a possibility that you will be experiencing certain injuries while doing this research. This research will involve you that you need to come to the gym 5 minutes earlier and then performing a standardized warm up, and you will be required to perform the exercise on the treadmill. For example, this is the protocol. Alright, so that's what you put in the process to obtain informed consent, diberi taklimat dan sebagainya. Describe the approach in ensuring that the subject are voluntary. Yang ini pun penting. Biasa dalam consent letter tu, memang kan ada kita akan maklumkan, dekat sini contohlah ayat dia, describe the approach. So the participant will be told that they are free to quit the study at any time without to give any reason. Para peserta akan dimaklumkan bahawa mereka boleh berhenti pada bila-bila masa daripada terlibat dengan kajian ini dengan tanpa perlu menyatakan kenapa mereka nak berhenti. Kan contoh ayat macam tu tak apa dah. Maksudnya mereka bebas untuk berhenti bila masa, tak payah cakap kenapa nak berhenti. Tak suka dengan penyelidik ke, dah rasa bosan ke, atau takut cedera ke. Okey. Saya sendiri pernah jadi subjek penyelidikan, jadi subjek lah, saya tolong orang. Lepas tu bila pergi tu dia kata dia nak buat muscle biopsi. Selalu saya tengok muscle biopsi, jarum ni kecil-kecil dah juga. Okeylah, dia cucuk, dia sedut keluar sikit kita punya isi tu untuk buat muscle biopsi. Sekali saya pergi, dia pakai yang lama punya. Dia punya muscle biopsi tu yang jarum dia besar sangat. So saya tengok dah gerun. Dia nak cucuk kat peha saya, tengah-tengah. Dia akan ukur tengah peha, dia akan hentam cucuk macam pisau tu. Jadi saya pun cakap, masa tu penyelidik tu daripada Itali. Saya cakap kat dia, minta maaf, I'm sorry that I think I'm quite afraid with this kind of needle. It's too big and then I think I want to quit. Dia tak tanya banyak, dia kata, okay, thank you so much for coming. You're free to go. Lepas tu dia cakap, have a drink. Minum dulu, lepas tu belah. Kan? So, jadi itu maksudnya voluntary. Tiada paksaan. Kata, tiada paksaan dalam Islam. Okay, jadi itu maksud contoh, maksudnya kita kena nyatakan sentences tersebut lah. Jadi saya harap ini benda ni clear, kena nyatakan proses tersebut. Bagaimana informed consent, maksudnya kelulusan daripada participant tu kita dapat. Kalau kanak-kanak, if you are doing research on children for example, if you are doing research on vulnerable subject which is their mental stress, then mungkin dia akan berikan kebenaran pada anda pasal dia tidak mempunyai kuasa nak bagi kepada anda. Contoh kanak-kanak bawah umur. Jadi anda kena nyatakan siapa yang bagi consent tersebut untuk anda collect. Ada orang cakap dia dah dapatkan consent daripada guru kat sekolah. Alright, guru daripada sekolah. Tapi guru daripada sekolah pula, kadang-kadang ada sekolah, contoh macam saya tanya NCDIC dah maklumkan pada semua. I used to do research at NCDIC. So NCDIC indicated that all of the student over there, their parents already signed approval letter for their children to involve with any kind of research conducted with UPS the NCDIC. Meaning to say NCDIC have the authority to determine which research can be involved by the student children at NCDIC. Jadi tu tak apalah, maksudnya NCDIC dengan guru dia ada kuasa tersebut. Ada kadang-kadang the teacher actually do not own the student. Nah, ini ada juga banyak situasi di mana penyelidik merasakan dia dah dapat kelulusan cikgu, dia boleh guna apa saja dengan kanak-kanak tersebut. Anda kena ingat, kelulusan cikgu itu saja belum tentu berguna. Kalau Kementerian Pendidikan, yang sekolah kerajaan, mereka perlu dapat EPRD punya kelulusan, kementerian dahulu. Dah dapat EPRD, pergi sekolah. Kalau ada mak ayah cakap dia tak nak, dia tak nak. Kalau mak ayah itu tak pernah kebenaran kepada ibu bapa dan sekolah,
ibu bapa tak pernah bagi kebenaran kepada sekolah dan juga guru untuk benarkan anak dia jadi apa-apa subjek, dan anda sudah pun melanggar undang-undang. So kanak-kanak tersebut bukan mainan anda. They are not your playthings, all of these subjects. That's why you need to have consent from them. If they are children, you need to have consent from their parents or any apa caretakers lah, kan? So bukan semata-mata guru. So please remember that. Same as with the orang asli or with the aboriginal and everything. Okay, indigenous. So anda kena clear cut. Itu masuk informed consent. Itu yang kenapa kita buat jatuh kesan etika. So that kita boleh control benda-benda macam ni. Paksa rela student. Student tak nak. Tapi dia kata, saya dah tanya pesyarah dia. Pesyarah dia kata, okay doktor. Dulu saya pun pernah buat. Masa tu saya tak tahu sangat pasal etika. Buat research. Pergi, saya tanya seorang pesyarah, boleh tak saya nak collect dengan kelas you? Pesyarah tu kata, collect lah. Saya pun pergi collect. Pesyarah, student pula, bila pesyarah dia kata boleh, ikhwan dia boleh collect data, dia pun senyap, biarkan. Jadi itu dah paksa rela sebenarnya. Bila saya tahu, saya kata, oh ini salah. Jadi now, we want everybody to know that it is wrong to do that. Ethically. Kalau salah, kalau dah buat lebih berat, contohnya sampai orang tu pensam mati semua, lagilah masalah. Alright, so that's why we need the informed consent and voluntary punya apa langkah-langkah yang diambil untuk menentukan mereka sukarela terlibat. Okay, itu saja. So, declaration last kali, inilah dia. Tak ada apa, research principle investigator, tanda tangan. Bahasa dah faham semua ni, dia dah tulis. Semua yang di atas, apa, kalau mana-mana tak muat tu, letakkan proposal juga. Tapi seboleh-bolehnya, copy paste lah masuk kat dekat sini. Apa, setiap satu ruang boleh dipanjangkan sebab kita punya borang dalam Microsoft Word. Our form is actually in Microsoft Word, so you can copy paste your content from your proposal inside here without a problem. Okay, itu je. Okay, so itu sajalah. Declaration, tarikh, bila, and then ini dia. Kena head of department dulu, biasanya hantar kat deputy ni lah. So, pejabat fakulti akan buat. Kan, ni sudah peringkat pejabat lah. Alright, so, habis. Ini keseluruhan borang etika. Okay, kita ada soalan-soalan lagi ni dekat ruangan chat ni. Kita baca, doktor? Boleh-boleh. Okay. Okay. Assalamualaikum, Prof. Mana dia tadi? Okay. If my research using qualitative method interview, do I have to state the device that I use in the device section? Qualitative method? What? Yeah. Interview. Interview. Oh, okay. Yeah. For example, if you are using handphone to record the voice, to record the... so you need to indicate what kind of device you use. If you're using the Sony recording device, then indicated there. Why you are using that, the reason, then I need to record the voice. Why you're using, how you're using that, the voice will be recorded, and then to answer the all of the question being given to the participant, that kind of thing. So you still have a device. Okay. Alright. Berkaitan dengan device lagi ni, daripada Nur Hidayah, jika kaedah kajian saya memerlukan pelajar mengisi diary yang dibuat oleh saya, diary tersebut dinyatakan sebagai devices dalam borang permohonan? Saya rasa diary itu bukan device lah, taklah. Sebenarnya yang dikatakan untuk device ni adalah benda-benda yang bersifat apa orang kata mungkin akan kita kata macam alat-alat saintifik lah, kan, alat-alat saintifik macam heart rate dan sebagainya. Macam tadi pun apa ni Peter rakaman so something like that. Tapi kalau diary is just a diary, so tak ada apalah, kan. Itu instrument lah sebenarnya diary ni. Cuba okay. We say device is device, not instrument. So diary tu instrument tapi it's not a device. So tak perlulah. Okay. Tapi kalau nak ada, tak ada problem. Baik, rekodkan aktiviti hari ini. Okey je. Alright. Okey. Soalan seterusnya, doktor, saya mempunyai target population adalah guru sekolah menengah. Tapi saya juga akan membuat kesan pakar daripada beberapa orang pensyarah. Apakah pensyarah termasuk dalam partisipan kajian? Ya. Yeah. So bila anda buat apa ni? Yang partisipan ni anda nyatakan katakan 26 orang pelajar sekolah bla bla 100 orang pelajar sekolah, itu partisipan yang betul lah. Tapi bila anda dari segi sudut etika, bila anda gunakan kesan pakar ataupun pakar tersebut tu pun dah terlibat untuk memberikan input kepada anda lah. Contoh anda bagi questionnaire, dia tengok, dia semak, dia sign. Jadi kalau itu part of the process of the research,
Tapi sebenarnya tak, kita tak nyatakan. Saya lupa, sorry. Ini jatuh ke setika. So kita untuk kesan pakar tu adalah pakar lah. So kita tak nyatakan sebagai partisipan. Tapi kalau anda perlu, dalam metodologi ada dinyatakan. Fasa pertama untuk membina apa ni, kesahan questionnaire. So partisipan lah tu. Pensyarah, oh, betul-betul. Sorry, saya pula confused. Partisipan lah. So the kesan pakar tu, pensyarah tersebut adalah partisipan. 10 partisipan lah pakar. Berusia berapa-berapa kan, tu tak ada masalah pun. Okay. Seterusnya, Assalamualaikum Prof. Saya bercadang untuk collect data dengan alat EEG. So, kepada pihak siapa saya perlu rujuk untuk dapatkan permohonan etika? Ini kepada RMIC, Jawatan Kesihatan Etika lah. Maksudnya isi borang yang sama ni, borang yang kita dah lalui ni, if you are using EEG, this is a question, so, ke mana nak halakan, ke sinilah, ke borang Jawatan Kesihatan Etika RMIC. So isi borang, tulislah EEG nak gunakan. Apa subjek semua, isi yang borang yang kita dah lalui tadi tu, itulah borang dia. So EEG tu device dia. Okay. Okay. Baik, dari Nawa, anda kata kita tak sempat collect data dan perlu drag lagi masa tempoh kajian. Adakah perlu isi semula terutama bahagian tarikh? Kalau anda sudah mendapat kelulusan etika, lepas tu tiba-tiba kelulusan etika tu sehingga 1 Februari 2021. Tapi sampai sekarang data tak collect lagi pasal macam-macam masalah semua. So tak payah mohon kali kedua, hantar surat maklumat minta permohonan untuk tambah masa kepada Jawatankuasa Etika RMIC. Surat sajalah. Surat rasmi nyatakan permohonan tambah masa. Lepas tu nanti pindaanlah. Maksudnya ada borang pindaan, hantarkanlah pindaan. Jadi benda lain tak ubah dah, tak payahlah isi 10 kali benda lain. Okey, jelas. Jadi seterusya Pang Weling, boleh mula hantar permohonan selepas workshop ini walaupun belum tahu tarikh mesyuarat etik? Boleh, hantar petang ni hantar terus tak ada masalah. Kan? Kursus etika diterima aja kan. Malam ni pukul 12 malam hantar kan. Boleh. Permohonan etika memang yang tarikh tu hanyalah panduan. Kadang-kadang orang nak plan. Most of the time we provide the date for that make it easier for people to plan because it involves time. So yeah, especially people in UPSI, we need to make it a custom to work based on proper plan based on time. Kan? Yeah. Okay. Yeah. Jadi apa, kita bagi masa, tapi kalau anda masa masih jauh semua, anda hantar je lah. Kalau dah lewat lagi, cuma at least kita tahu benda tu tak akan lulus dalam masa seminggu. Itu saja. Yeah. Okay, untuk maklumat semua, permohonan untuk bulan Januari ni kita dah proses ya. Maksudnya kita dah bawa kepada semakan dan pemohon sedang buat pembetulan. Jadi untuk masuk kepada semakan bulan Februari, kalau ada yang nak hantar, hantarlah sebelum 31 hari bulan Januari ni. Ya, untuk masuk semakan bulan Februari. Jelaskan yang tu kan? Okey, jadi seterusnya soalan lagi. Salam doktor, kalau ada satu geran, tiga orang GRA, perlu ke setiap GRA isi borang etika atau pensyarah yang merangkap ketua penyelidik geran tersebut sahaja yang perlu isi borang etika? Oh, yang ini kita dah jawab tadi. Ini dah jawab, tapi ini sebenarnya saya nampak soalan ini kenapa keliru. Bila anda ada tiga GRA, anda menganggap anda ada tiga research belayan. Tiga research belayan itu adalah datang dari satu payung. Satu payung tu maksudnya ketua penyelidik itulah kena hantar. Jadi semua yang tiga penyelidikan tadi tu di bawah satu penyelidikan yang besar. Penyelidikan besar tu kenalah hantar permohonan. Kalau diasingkan, janganlah pula ingatkan GRA itu dah macam GRA itu buat semua benda. Research tu pun GRA itu fikir macam mana. Jadi itu sebenarnya tak buat etika. Maksudnya kalau ini especially pensyarah, bermaksud pensyarah tersebut, dia tak buat research pun. Yang buat research GRA dia. So siapa yang pakar ni? Student ke apa GRA ke? Berlaku di mana ada ramai yang kita claim pakar-pakar tapi tak boleh nak dapat kepakaran dia sebab sebenarnya dia duduk bergantung hayat kat student dia. Student dia yang buat semua benda. Kan? So this is unethical, which is something we want to avoid in our university. We want the lecturer to become the expert. Sometimes, most of the time, lecturers have a lot of responsibility. Pensyarah banyak tanggungjawab, macam-macam kerja. Tetapi, but they still need to do the research on their own. You can have GRA to assist you with data collection. But at least for the first day and everything, you come. You are the one that deciding what to do and everything, not the GRA. Bila soalan macam ni ditanya, kadang-kadang saya faham situasi banyak berlaku di mana kita dah confused. Macam soalan tiga separate study tu orang lain.
study, sekiranya itu ada pada satu study, maka satu study besarlah kita yang mohon. JRA itu bekerja di bawah semua tu. Ni kalau pemahaman saya, seolah-olah macam satu JRA, satu research lain. Tapi kalau research to research berbeza, contohnya anda ada tiga grant, you have tiga grant berbeza, setiap satu grant ada satu penyelidik, jadi setiap satu grant akan minta satu kelulusan etika. Sebabnya mungkin setiap satu grant tu benda yang berbeza. Ini yang kadang-kadang tu, rupa-rupanya ada tiga grant, tiga JRA, rupa-rupanya semua ni research method yang hampir sama. Itu yang jadi confuse tu. Kan? Contohnya macam saya sendiri, saya ada buat ni saya ambil contoh lah. Saya ada buat satu research, Dr. Nojan kata pernah tegur saya juga. Dia kata apa, eh mana boleh macam ni? Sebabnya satu research tu melibatkan pelajar kanak-kanak tadika. Satu lagi grup melibatkan pelajar kanak-kanak yang berusia dalam 12 hingga 13 tahun. Satu lagi grup remaja 18 hingga tahun, hingga 20 lebih tahun. Jadi setiap satu ni benda dia besar. Jadi saya pun pecahkan kepada tiga kajian berbeza. Tapi benda hampir sama. Jadi bila buat macam ni, kenapa besar? Terutamanya yang melibatkan yang remaja, saya kena travel apa semua. Jadi saya kata tak boleh combine buat satu research, pasal setiap satu grant hanya berikan saya katakan 10,000 atau 5,000. 5,000 tak cukup kan. Jadi pecah. Tapi in the end, kalau nak etika, sebenarnya saya boleh kisahlah. You have to spend budget berapa banyak pun, yang penting ini semua di bawah satu. Kan? Tapi satu, orang kata satu payung, cuma dipecahkan pada tiga. Tiga benda. Sebabnya tiga benda tu sebabnya proses besar. Satu kanak-kanak. Kanak-kanak different, dia punya responses dan sebagainya. Jadi berbeza. Okay. Tapi apa, setiap satu ni juga ada dia punya JRA sendiri. Sebab tu perlu grant berbeza. Pasal grant tu tak cukup nak bayar seorang JRA untuk 6 bulan. Jadi 6 bulan yang ni dengan kanak-kanak, yang ni dengan sederhana, yang ni dengan ni. Jadi apa yang berlaku, ada tiga research kat sini. Jadi saya boleh minta asing-asing kalau kelulusan grant tu berbeza. Tapi memanglah waktu tu memang saya mulakan tu berbeza. Mula-mula saya mulakan kanak-kanak. Lepas tu saya dapati elok juga buat dengan grup umur seterusnya. Jadi minta grant lain pula. Tu yang berlaku. Jadi kalau macam tu, tiga permohonan berbeza lah. Kan? Tapi kalau benda tu semua dirancang pada waktu yang sama, maka combine lah dia, apply satu research kita kata etika. So anda, kadang-kadang kita kena ingat jawatan konsep etika berbeza dengan jawatan konsep grant-grant. Grant-grant kita tertakluk kepada duit dia tu. Kalau grant tu kecil, jadi tak berbaloi nak mohon untuk satu benda yang besar, kita terpaksa pecahkan. Grant ni pegang ni, grant ni pegang ni. Tapi untuk etika, kalau anda dah combine semua tu, anda boleh combinekan semua. Anda nyatakan tiga grant dimohon di situ. Kan? So yang tu lebih memudahkan. Okay, itu yang kadang-kadang perbezaan antara etika dengan jawatan kuasa lain. Etika hanya fokuskan pada etika penyelidikan itu tersendiri. Okay. Okay. Baik, ada soalan seterusnya. Salam doktor, untuk apply etika ada dokumen wajib untuk dilampirkan ke? Dia tanya. Yang dokumen wajib yang patut dilampirkan tu memang ada dinyatakan dalam borang tadilah. Contohnya bahagian subjek tu. Research method, consent letter. So lampirkanlah consent letter tu. Walaupun anda tulis anda akan guna consent letter, mana sampel dia. Jadi bagilah contoh, ini contoh consent letter dia. Ada tiga page, ada satu page. Kan? So itu dokumen-dokumen yang perlu dilampirkan. Contoh poster tadi. Macam dinyatakan poster. Sila lampirkan poster advertisement tu, iklan untuk pakai subjek tu. Jadi lampirkanlah poster tu sekali kalau ada poster. Kalau ada poster surat khabar, anda nak iklan kat surat khabar, nak jadi cari subjek, maka letakkan juga. Poster Instagram, nak cari melalui Instagram pun sama. Letakkan poster tu sebagai lampiran. Dan paling memudahkan adalah sekiranya anda lampirkan sekali anda lampirkan sekali kita kata proposal keseluruhan. Okey, jadi lebih senang untuk jawatan kuasa etika untuk melihat proses benda tu. Dan jangan lupa, bila anda lampirkan proposal, jawatan kuasa etika bukan jawatan kuasa penyelidikan universiti. Bukan jawatan kuasa proposal defense. Jadi mereka tak kisah benda-benda lain dari segi method ni betul ke tak, apa semua, itu adalah jawatan kuasa penyelidikan. Kita tak tengok method tu betul ke tak semua, kita tengok etika punya part sahaja. Jadi jangan bimbang benda tu lah. Okey. Okey, seterusnya lagi satu nak tambah dalam borang apa tu, borang approval kita tu memang kita ada checklist ya. Terima kasih juga Ezrianti yang bagi tahu ya, checklist apa dokumen yang perlu dilampirkan bersama-sama borang permohonan tu. Okey, soalan seterusnya ni, doktor, jika ada perubahan dalam research ni di mana ada fakta yang tak sama dengan borang yang kita isi walaupun kita dah dapat kelulusan, contohnya kita tak dapat konsen di sekolah yang kita mohon dalam borang, jadi bagaimana ya? Soalan dari siapa ni? Fadlina.
Yang ni samalah macam tadi. Bila anda ubah sesuatu, anda akan hantar makluman kepada jawatankuasa etika. Itu yang penting. Jadi jawatankuasa etika akan keluarkan surat berdasarkan pindaan lah. Apa pindaan perlu dibuat. Contohnya pindaan. Dulu nak buat akad dan sekolah yang dinyatakan adalah sekolah menedis Tanjung Malim. Tiba-tiba tak dapat kelulusan. Kelas anda collect di sekolah swasta dekat KL. Jadi nyatakanlah perubahan tempat kasih pendidikan subjek pendidikan kepada sekolah sekian-sekian. Itu saja. Saja dengan pindahan apa. Okey. Baik. Seterusnya, permohonan perlu lampiran proposal defense yang telah approve. Yang ni sama macam saya cakap tadi, tak semestinya approve sebab sebenarnya memang ada di peringkat jawatankuasa etika yang panel yang minta kata biar dulu-dulu di peringkat fakulti. Tapi saya dah cakap untuk pelajar master terutamanya, for the master student, if they are waiting for the approval, mereka menunggu approval research proposal mereka, maka mungkin tak cutak GOT lah semua. Ini yang pasca apa IPS akan marah lah. Kan TNCA. Kenapa pula ni tak boleh grad semua pasal etika tu sekat. So jadi tak semestinya anda boleh mohon awal. Even katakan proposal baru siap ringkas, yang penting ada method. Method ringkas dah siap, chapter 2 je tak siap lagi, then hantarlah mohon etika. Tak apa. Jawatankuasa proposal defense tu hantar mohon. Itu kalau tidak macam saya selalu justify dekat dalam mesyuarat tu, kalau kita tunggu semua peringkat fakulti semua lulus, kalau dia lulus proposal dia selepas 15 bulan, pendek kata tak tamatlah 2-3 tahun master dia, kan? Yang tu kita kata yes, anda boleh apply sebelum proposal defense. Okey, baik doktor. Ada juga ni daripada Lenovo ni, ni saya baca sajalah untuk lawak petang. Dia cakap handsome penceramah kita ya. Kemudian ada soalan lain nak tanya, untuk permohonan adakah submission by online sebab saya di Sabah tak dapat hantar ke fakulti, dari Ezrianti. Permohonan online saya urus dia boleh jawab ni, tapi untuk situasi MCO ni memang banyak benda kita berubah. So bagi saya, setakat yang saya lihat setakat ini di peringkat universiti kita, semua barang-barang permohonan boleh diterima melalui online. Terutama sila gunakan alamat email rasmi anda. If you are the student, if you are lecturers, use your official email to submit all the form. Sometimes dalam situasi in current condition, sometimes you cannot submit, you cannot sign because you do not have any printer to print. With the flood, with the COVID-19, you cannot print. But you can fill up online. So you fill up online, you fill up might be using just your handphone, isi dekat phone pun anda boleh isi. Lepas tu anda pun hantar melalui email. Tapi gunakan email rasmi. Use your official email to submit, and then official email, selagi anda tak lapor polis apa semua, email tu dihack ke, dicuri ke semua, maka sahlah benda tu daripada anda. Yang sign-sign tu kemudian lah bila anda boleh datang ke campus apa semua. Jadi kita boleh proceed proses. Boleh guna digital, apa nama, tanda tangan digital jugalah sebenarnya, kan? Guna tanda tangan. Dan kalau hantar ke fakulti tu, maklumkanlah kepada pegawai yang di fakulti tu, minta juga tanda tangan orang kata daripada tanda tangan digital daripada apa TDPI. Tapi saya rasa setakat ni memang kita terimalah penghantaran secara online, tak ada masalah. Dan soalan yang ada lagi soalan. Kena lampirkan sertifikat HREW, boleh dapat cert HREW selepas seminar ni. Yang ni saya jawab. Yang ni kita akan hantar dalam masa seminggu selepas seminar ni lah, kita ambil masa seminggu untuk kita siapkan, dan selepas tu kita akan hantar di fakulti. Tetapi kalau dalam keadaan sekarang ni kita tak boleh tak boleh collect di fakulti, mungkin pihak Urusetia boleh nanti ambil pendapat ni untuk kita buat secara digital lah, kita hantar e-certificate. Kan? Betul. Okay. Dan satu lagi, Assalamualaikum Doktor. Cik, macam baca ni pula saya. Kalau kajian reka bentuk, perlu ke mohon dua kali permohonan untuk kajian analisis keperluan dan keberkesanan? Terima kasih. Daripada siapa? Tak siapa ni, daripada Siti. Macam yang sama macam kita jawab tadi lah, maksudnya kalau anda sampai dua kali nak mohon tu, maksud anda tak siap proposal lagi lah. So untuk keperluan dan keberkesanan, satu je di dalam satu proposal. Semua ni di bawah satu penyelidikan. So jadi tak ada isu nak hantar dua kali. Ini maksudnya semua ni tak siap lagi lah ni. Jadi kalau tak siap lagi, kalau ada tambahan, ini contohnya ada setengah research, selepas proposal defense ada tambahan sedikit. Kalau tambahan tu sedikit saja, tambah subjek ke,
tambah alat baru nak guna ke, hantar permohonan pindaan je lah. Surat je, surat rasmi atau borang pindaan, nak tambah satu lagi device contohnya. Itu saja. Tapi jadi at least benda tu memudahkan. Anda dah ada kelulusan awal etika. Itu je. Okay, baik. Nampaknya kita dah tak ada lagi soalan. Kita pun dah ke pukul 4:30 petang, tajam. Soalan hot macam pisang goreng panas hari ni ya. Okay, dan kita pun dapat komen-komen. Terima kasih Doktor, jelas dan padat. Jadi dengan itu saya rasa kita tamatkan sajalah kot program kita pada petang ini. Tapi sebelum tu saya berikan jugalah peluang kepada Dr. Ikhwan untuk memberikan mungkin kata-kata akhir, kata-kata semangat ke kepada kita punya penyelidik untuk mohon etika ni. Silakan. Saya tak nak kata apalah, cuma setakat saya terlibat dengan jawatan kuasa etika RMIC ni, sentiasa RMIC cuba memudahkan permohonan etika. Jadi setiap benda bila berhubung terus dengan apa jatuh kuasa etika ataupun pembantu timbalan dekan penyelidikan di fakulti masing-masing. Yang penting hantar, sebabnya benda tu fluid. Macam tadilah penilaian kata apa ni, proposal di punya penilaian kata nak kena lulusan etika, kena dah balik dulu. Jadi terpulang, kita tak ada masalah. Yang sekiranya ada sebarang masalah, sebab tak saya berhati memang panel pun sentiasa open minded dan cuba membantu sebaik yang mungkin lah. Terima kasih. Baik. Ya, dengan kata-kata akhir itu maka berakhirlah sudah bengkel etika dalam talian kita untuk siri yang pertama. Ramai partisipan, saya ucapkan terima kasih atas kesabaran, orang kata komitmen yang ditunjukkan, dan kita pun rasa seronoklah bagi pihak RMIC. Saya memohon ampun kiranya dalam pengendalian saya sepanjang 2 jam ini, lebih 1 minit ada mungkin tutur kata, tingkah laku yang mungkin kurang menyenangkan. Jadi saya mohon maaf banyak-banyak, yang baik itu datangnya daripada Allah dan yang itu mungkin daripada kelemahan, memang dari kelemahan saya sendiri. So sampai jumpa lagi. Terima kasih semua dan selamat mengisi borang etika. Okay. Stay safe. Bye-bye. Bagi pihak RMIT. Terima kasih Dr. Ikhwan. So, doktor, kami tunggu sertifikat dulu ya. Thank you. Oh, sertifikat nanti kita akan hantar ya nanti. Okay, sebagai lampiran ya. Okay, thank you. Thank you so much. Terima kasih, doktor. Sama. Maafkan. Boleh tak nak tanya, kalau nak apa mohon, saya kena mohon IRAS yang Kementerian Pendidikan tu, sama ada saya mohon IRAS dulu ataupun mohon etika dulu? Tak, buka mic. Doktor tak dengar, Doktor Sina. Okey macam ni. Dia bergantung kepada keperluan. Kadang-kadang ada setengah permohonan etika kan melalui IRAS kan. Dia tak nak, macam ni permohonan kadang-kadang kita nak kena pergi IRAS kan. Kadang-kadang IRAS tu dia nak pula etika dulu. Tapi ada setengah tak perlu pun. Dia terus je boleh mohon. Tengok kepada mana-mana keperluan. Kalau rasa nak mohon etika dulu pun boleh. Kita tak ada masalah. Tapi kita memang akan tanya jugalah nanti dalam komen yang kita akan bagi tu. So kalau kita dapat penjelasan, kita just approve je permohonan tu sebelum-sebelum ni. Tak ada masalah. So semestinya kena dapat etika dulu ke ataupun kena dapat IRAS dulu. Dia bergantung kepada keperluan untuk research tu. Tengok kepada subjek kajian tu. Okey, jadi saya bolehlah dua sekali mohon macam tu tak apa? Boleh je jalan dua sekali. Nanti kita tengoklah mana keperluan. Sebab apa orang kata, kadang-kadang dia ada keperluan di sana dulu. Kadang-kadang di sini pun dia nak keperluan sebab dia tengok kepada subjek kajian. Tapi macam-macam mana pun kita akan communicate dengan pemohon, dengan researcher. Kita akan bagi tahu. Doktor, kalau macam saya kan, saya dah buat apa tu, kajian apa ni, saya dah buat need analysis, okay. Dah terbitkan artikel pun, tapi saya tak hantar permohonan, so macam mana? Tak apa, yang tu halas lah, kiranya dah lepas dah. Tapi maksudnya selamat lah, sebabnya selamat bukan macam mana, maksud saya sebab benda tu dah publish. So
It's no longer lah, kita tak ada lagi nak kena suruh mohon etika ke, tak ada. Tapi bagi bagi kajian yang belum dilakukan, collect data belum dilakukan, so kita memang kenalah. Sebab dia kadang-kadang nasib-nasib ada publisher dekat luar kan, untuk macam Scopus, semua tu dia nak approval etika juga, baru dia boleh publish. Tapi ada setengah dia tak nak, so selamat je lah macam tu. Okay, terima kasih. Okay. Okay, dah saya boleh dah boleh keluar dah. Okay. Nak tanya satu lagi. Tadi okay. Saya nampak waktu awal tadi ada dua orang yang Dr. Ikhwan tunjuk. Orang HREW, satu lagi orang application ni kan? Orang yang another one tadi tu kena isi juga ke? HREW tu sebenarnya dia berkaitan dengan kalau kita dah datang bengkel ni, kita dah ada dah HREW, just kita hanya lampirkan je lah, kata kita dah attend bengkel etika ni scan. Kalau kata kita pergi attend bengkel lain, HREW yang lain selain daripada ni, kalau ada kita lampirkan lah, kalau tak ada tak apa, itu je. Menjawab tak soalan saya? Okey, menjawab. So saya tak pernah datang mana-mana, ini pertama kali. Jadi isi ini yang sajalah. Isi yang ini sajalah. Yang tu just tick tak ada. Jadi berapa lama ya ambil masa untuk approval kalau saya apply? Katalah doktor apply sekarang, doktor hantar. So kita akan bawa kepada bulan Februari, doktor. Semakkan doktor bulan Februari. So daripada semakkan bulan Februari tu, kita akan buat penilaian. So kita akan bagi akan keputusan lah sama ada lulus dengan pindaan. Dah tahu dah dalam tempoh kiranya, biasanya kita akan buat pertengahan bulan, katalah 15 hari bulan. So dalam 3 hari selepas 18, doktor dah patut tahu doktor punya dapat kelulusan dengan pindaan ke ataupun tak. Kalau maksudnya ada pindaan, doktor kena buat semula dan kita akan hantar lagi pada penilai. So penilai akan nilai. Dan bila penilai dah bersetuju, kiranya permohonan doktor lulus dah, dan surat kelulusan tu akan diberi pada bulan berikutnya. So lebih kurang dalam sebulan lah, tempoh sebulan macam tu doktor akan ambil masa untuk dapatkan kelulusan etika tu. Cumanya mesyuarat tu untuk kelulusan etika, kalau normally kita akan adakan 2 bulan sekali. Ini bukan mesyuarat semakan, mesyuarat untuk kelulusan. Maksudnya dah lulus tu kita akan kumpul bulan, katalah sekarang bulan Januari. So kita bulan Januari, bulan Februari, keputusan bulan Januari dan Februari kita akan bawa masuk kepada dalam bulan Februari, maksud 2 bulan sekali. Kalau untuk Februari, Mac, April. Tapi since baru ni, sebab saya pun no longer Secretary of Ethics lah, sebab saya dah pindah department kan. Jadi mesyuarat baru-baru ni saya dengar pengerusi nak minta sebabkan permohonan etika yang banyak, jadi mereka nak buat sebulan sekali. Maknanya semakan pun sebulan sekali, untuk mesyuarat kelulusan nak bagi approval punya letter tu pun sebulan sekali. So dalam tempoh sebulan lah dia akan ambil masa tu. Okay. Maknanya start date yang saya perlu stick untuk data collection period ni, paling selamat saya letak bulan 3 kan? Doktor letaklah bulan 3 ke ataupun lewat bulan 3 ke, sebab kalau tak nanti nak kena amend lagi kan. Nak kena amend pun dia akan ni juga tu. Sebab paling kalau awal bulan 3 tak selamat dia kalau letak. Doktor letak je March boleh kot. Sekarang bulan berapa? Bulan Januari kan? Maksudnya kalau doktor tak mohon lagi, doktor pun nak hantar bulan Januari, akan masuk bulan Februari. Doktor buat pertengahan March. Pertengahan March ya? Pertengahan March ataupun buatlah dalam 25 March ke macam tu ke macam tu. Untuk selamat lah kan? Sebab kita tapi tadi bab yang apa tu period tadi tu. Betul. Dia selalu cakap lah, kebanyakan orang silap isi daripada tarikh dia mula mohon etika. Sebab tak boleh, sebab itu baru mohon nak collect lulus ke, belum tentu lagi kan. So kena ambil jangka masa paling selamat 2 bulan lah, kira maksudnya daripada tarikh kita memohon etika. Katalah kita Februari, March, kita buatlah April. Sebab awal pun nanti takut due COVID punya situasi ni kan, kita tak boleh nak collect kan. Dia akan habis pula kalau kita dah tetapkan tarikh kita kan. Jadi rugi juga. So kita memang, tapi setengah pensyarah researcher dia ada constraint dari segi masa tu. Itu yang menyebabkan dia nakkan kelulusan ethical tu cepat, sebab dia nak collect data cepat. Itulah situasi-situasi tu. Kita fahamlah.
Terima kasih ya. Dah ya. Okey. Dah, kalau tak ada saya nak leave dah ni kan? Okey, terima kasih semua. Terima kasih, Dr. Ya, bye-bye.